Okay, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So siapa ada sama dengan kita? Mana kita punya rama-rama? Yes, ni rama-rama kita. So macam biasa nak copy link. Okay, so macam biasa akak dah sharekan link live ini. So kalau ada siapa-siapa yang free tu boleh tengok kita punya live. Oh, masuk pula dia ni. Okay, so siapa yang ada dengan akak pada malam ini yang rasa nak live ataupun nak apa yang ternanti-nanti something special untuk malam ni, so boleh tunggu kejap sebab malam ni akak ada something untuk anda semua, okay? Hai Dalin, assalamualaikum. So sahabat-sahabat kita, waalaikumsalam ya Dalin. So hari ni kita nak tunggu Yuki ni. Mana Yuki ni? Kata nak live kan. Kita nak share dengan Yuki. Adakah Yuki dah bersedia dengan kita pada malam ini? Okay, hai Dalin, macam mana tadi hari ni? Okay, banyak tebahan ke ataupun macam mana? So macam akak hari ni dedau sikit sebab alhamdulillah tadi akak dah dapat vaksin yang pertama. So nanti lagi 3 bulan baru dapat vaksin yang kedua. So badan macam rasa dedau sikit lah. Okay, siapa lagi dengan kita? Hai M. Punita Kesavan. So salam perkenalan daripada kami di Akak Hamper. So siapa lagi? Mana Yuki ni? Kita boleh tag dia ke? Akak bukan tahu ni macam mana eh. Boleh ke? Macam mana nak tag eh? Oh, dua je hari ni. Okey, ke Dalin nak live dengan kita? Hari ni dah standby. Takkan awal dah pakai je tidur. Akak pun tadi ada tempahan sikit lepas ambil vaksin tadi, sempat juga pergi kedai sekejap. Buatkan tempahan sikit dan bagi pada runner. So runner dah selesaikan, dah settle lah untuk hari ni. Besok punya tempahan pun dah siap dah tadi. Tunggu lusa punya pula. Setakat ni tak adalah lagi ordernya. Hai Umar Surprise and Gift, salam perkenalan daripada kami di Akak Hamper. Kalau ada yang berminat nak buat live dengan akak, so boleh terus request. Okay, hai Ayi Buki. Assalamualaikum Ayi. Dah lama tak jumpa Ayi nampaknya. Tengah gulung duit untuk Khamis delivery. Oh, okay. Faham, kalau tengah gulung duit tu faham sangatlah macam mana keadaan dia. Banyak tak Dalin?
Okay, Uma surprise and gift. Waalaikumsalam, Uma surprise and gift. Rasanya kita memang dah friends sebab akan nampak kat situ. Fiman, Fiman tu. Hai Fiman tu, kenapa akak tak nampak siapa yang ada dengan akak sekarang ni? Dia just tulis good connection je. Aku memang masalah betul lah kalau tengah live dengan dekat TikTok ni, tak reti nak tengok. Selalu ada juga dekat atas tu. 100 keping, duit RM5. Aduh, bercintanya. Akak semalam sampai terpaksa panggil staff seorang untuk bantu. Ah, tu dah ada dah. Untuk bantu gulung duit ni lah. Sebab macam tadi, hari ni macam akak nak share kan, ada husband raikan hari jadi isteri yang tercinta tiga kali. Tiga kali sehari. Pukul 10, pukul 1 dan pukul 6 petang. Macam pukul 1 tu, pukul 10 pagi dia bagi bouquet, coklat bouquet dengan belum besar dan sebiji kek. Lepas tu tengah hari dia bagi apa, dia bagi fresh flower bouquet, roses dan Ferrero. Then lepas tu pukul 6 petang dia bagi money bouquet. Money bouquet tu pula dengan duit berharga berjumlah RM1,111. Aku tak pernah dapat duit macam tu. Nah, setakat ni tu paling banyak lah rasanya, RM1,111. Setakat RM1,000 tu dah biasa dah, tak ada ni sangat kan. Tapi nasib baiklah duit dia tak banyak sangat keping, cuma RM10 tu yang lebih sikit lah. Okay, so hai Coklat Melaka, Assalamualaikum. Okay, siapa ada lagi? Hafizah, hai, Assalamualaikum Fiza, Coklat Melaka, Uma, Dalin. Dalin memang bercinta sikit lah. Habis Dalin tengah balut duit ni, tengah gulung duit ni, takkan dah pakai baju tidur? Okay, cuba live tunjuklah sikit duit tu nak tengok. Saya paling banyak 2,300. Wow, banyak tu. Ya Allah, bercintanya nak balut duit. Kalau dapat duit RM10 pun banyak. Duit RM1 pun, ya Allah, lagilah bercinta kan. Okay, so kalau 2,300 tu macam mana? Lipat-lipat ke? Ataupun susun sekeping-sekeping ke? Ataupun dia nak buat jambak yang besar tu? Cinta sikit lah. Hai Fiza, Waalaikumsalam Fiza, selamat malam. Okay Fiza, ke sementara tunggu si Yuki datang ni, apa kata? Fiza macam biasalah belanja ros. Terima kasih Fiza. Wow, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fiza memang kerja dia nak bagi bunga je kat kita tiap-tiap malam. Terima kasih Fiza. Assalamualaikum Kak dan semua. Hai, Waalaikumsalam Min. Salam perkenalan. Wow, akak dapat 30 roses. Akak selalu juga tengok Min buat live, so tak sempat nak tegur je. Adalah cakap, okay, kalau saya banyak macam tu, mau give up, saya gonyok-gonyokkan duit tu. Hai Tina, Assalamualaikum Tina. Happy birthday, happy birthday to you. Moga dimurahkan rezeki Tina, sentiasa muda. Okay, Kak nak naik belanja satu lagu boleh? Nak naik belanja satu lagu? Nak naik ke mana? Belanja satu lagu? Eh, Uma surprise yang gift ni daripada mana eh? Sekejap eh, akak sebenarnya kan tiap-tiap malam akak take note tau. Sekejap eh, dah 20 ni. Uma, mana pula tadi ni? Uma surprise and gift. Okay, selalu kalau menyanyi tu Damia lah. Kalau Damia yang buat live, memang dia lah menyanyi. Takkanlah akak pula menyanyi. Alamak, dah tua-tua lah nak nyanyi. Buruk now rasanya. Okay, hai Rita, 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 Ri 455. Waalaikumsalam, selamat malam Rita. Kak pendekkan nama. Okay, Rita, Rita. Kalau akak belum follow ni, nanti insyaAllah siapa yang ada dalam live ni akak akan follow. Eh, ada, dah ada request lah. Oh, hai Tina, kau tak payahlah Kak Tina. Happy birthday Kak Tina, love you. Okay Tina. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Uma surprise. Iya. Okay, rasanya akak tak pernah tengok awak lah. Tak pernah perasan. Kita dah follow tak? Ya, saya baru bani Kak. Oh ya ke? Daripada mana? Mesti daripada Sabah ke? Iya, dari Keningau, Sabah. Okey.
Siapa dah ada ni? Rozaniza Muhammad Razali. Hai, hai. Okey, salam perkenalan pada Kak Emper. So, sebenarnya, Umar buat dekat mana? Kat rumah ke dekat kedai? Di rumah. Oh, rumah. Okey, Umar buat ni. Ah, patutlah. Tadi lampu macam disko terperanjat. Tak nampak. Baru dah nampak muka. Ha. Ya. Kak Emper nak kena Baru beli semua. sebenarnya, belum sampai sebulan lagi. Belum sampai sebulan lagi. Okey lah, banyak belajar. Ya, So, tapi belum sampai sebulan pun dah macam DJ, ha? tidaklah, sebenarnya sebelum ni memang nyanyi dalam Bigo lah. So, Oh. bila PKP ni, bila PKP kan macam try cari apa benda yang boleh menghasilkan pendapatan kan macam tu. Cuba-cubalah, cuba-cuba-cuba. Alhamdulillah lah, first-first try macam tu. Father's Day, Okey. Alhamdulillah, dapat banyak jugalah. Yeah, okey, Tapi nanti dalam lepas tu tempoh kita tu nak tengok. sebulan tu belajar dululah buat. Betul, sebab kita dekat dalam TikTok ni ramai kawan-kawan kita yang kita boleh belajar. So jangan risau. Siapa ada lagi ni? Thank you so much Madam Niza dan Cik Ayu Comel. Okey. Ya. So siapa lagi? Hai Ijun, Waalaikumsalam. Itulah Tetap tu muka Ronan. So, lambat. Okay. So, nak panggil apa? Memang Umar nama awak ke apa? iya, panggil Umar sahaja. Okay, Umar. So, malam ni Umar nak nyanyi ke? Boleh jugalah satu lagu sebagai tanda pengenalan. Perkenalan. Okay. Samalah Sebenarnya, perkenalan. sebenarnya malam ni akak sebenarnya ada live dengan Yuki Yushi. Dia pun baru juga dia kata buat buat bouquet. So dia antara Oh. yang baru juga lelaki juga yang pandai buat bouquet. Macam korang ni memang susahlah kita nak jumpa lelaki yang pandai buat bouquet. Tapi dekat dalam TikTok ni akak dapat jumpa ramai sebenarnya lelaki yang pandai rupanya buat bouquet. So Umar Saya pun belajar baru macam lagi mana? bah. Umar belajar dengan siapa buat bouquet ni? Belajar daripada dari TikTok. Betul. Betul sebab banyak. Dah follow akak ke belum ni? Sebenarnya Akak Hempa ni antara orang yang mula-mula lah selalu tengok dia pun, apa, selalu tengok lalu FYP, FYP. Siapa ni Wow. macam tu? Follow-follow lah. Macam Wah, tu. alhamdulillah. So, antara orang-orang yang pertama lah. Wow, bestnya. Kalau kalau mau cari nama pun dalam follower tu paling di bawah sudah. Mostly yang saya follow sebelum ni saya tidak pernah follow orang-orang surprise planner. Tapi bila macam lama-lama, oh. Mau cubalah, cuba buat. Bila cuba buat, rasanya dari 1,000 lebih following tu, yang follow, 900 semua surprise planner. Betul. Bila kita dah masuk dalam lorong tu, baru kita dapat jumpa ramai sebenarnya geng-geng kita sebenarnya kan. Kalau kita mungkin bila masuk lorong menyanyi, kita ramai jumpa penyanyi. Bila masuk lorong teater, Betul. kita ramai jumpa teater. Tapi bila masuk bukit, okay. So, akak rasa si Yuki belum masuk lagi. Yuki dah masuk. Okay. Yuki, apa kata Yuki nak live dengan akak ke tidak? Sebab kita nak minta Umar nak buat sembahan sikit lah. Umar nak hiburkan kita yang tengah live di apa yang tengah tengok ni kan. Sebagai tanda kenalan. Kejap. Umar Sabah dekat mana eh? Keningau. Keningau. Wah, akak belum sampai Iya. lagi tu. Oi, boleh datanglah sini. Nanti boleh stay di resort kami. Wah, itulah dia kan. Agak-agak cepatlah COVID-19 ni berlalu pergi kan. Ya, betul. Okay, macam Tina, saya puas tengok tutorial kat YouTube tapi tangan keras. Tak apa Tina, belajar je. Kalau lelaki boleh buat, takkan Tina tak boleh buat. Kan? Okay, so Umar tanpa Saya buang pun masa. try bah, tapi alhamdulillah lah. Nanti lepas ni akan nak tengok awak punya hasil-hasil lah macam best saja. Okay, kita bagi laluan Oi. pada Abang Umar dulu. Wow, Yuki. Umar, nanti kejap lagi. Yuki pun nak. Ke Okay. Yuki nak request sekali boleh kita live sama-sama? Kita tengok si Umar nak buat persembahan. So Yuki, Umar sebenarnya Yuki ni semalam dah live dengan akak. Tapi dah nak habis live tu baru dia kata dia nak sharekan cara dia rikat ribbon, cara dia buat coklat bouquet dia tu bagi kembang nampak cantik. Sebab kadang-kadang walaupun kita dah ramai follower ataupun kita dah biasa buat, tapi apa yang akak tahu ada orang lain lagi tahu. Apa yang akak tak tahu, ada orang lain tahu. Apa yang orang lain tahu, akak ada yang tak tahu kan? Betul. Jadi tu akak janji dengan Yuki supaya, tu dia Yuki dah request. Kejap.
Yuki dah request dah. Okay, so nasiblah Umar dah ada dua penonton live tengok Umar sekarang ni, dan yang lain-lain boleh tengok. Hai Yuki, kau Yuki. mengonyah ni. Kau mengonyah, Yuki, tak sempat Yuki nak habis tu. kenal. Yuki kenal? Hah? Umar tak Kenal. kenal. Oh, kau orang. Kau ada persatuan lelaki untuk surprise planner eh? Selama ni rasanya Umar tak Belum, pernah belum. masuk live akak kan? Umar Apa pernah masuk tu? ke? Sorry Kak Lek tadi. Umar pernah masuk ke dalam live akak sebelum ni? Pernah, tapi mungkin sebelum ni belum nama Umar surprise and gift. Ah, kau baru Sebelum pecah ni, ke? ya, sebab sebelum ni kan masih dalam sesi pembelajaran. Jadi kita punya keyakinan tu belum sampai tahap kita Alah, mau. pembelajaran. Ini malam ni Yuki nak ajar kita pula. Ya. So, kita tambah lagi satu pelajaran. So, apa kata Yuki, kita bagi bagi line dekat Umar dululah untuk buat persembahan. Bukan senang ni. Kita dalam live Okay, kan? saya nak bawa rumah dulu untuk buat persembahan malam ni. Kau nak makan kan? Kau nak makan kan? Aku kunyah dulu. Okay, Umar nak nyanyi lagu apa sebenarnya? Cukup Patutlah makan mic masih dia pun. jalan. Wah, kemain. Okay, Umar. Patutlah dengan mikrofon dia pun memang perfect lah. Amin. Wah, abang-abang bukit. Eh, lah pasal Umar tertekan tu? Mesti dia terkeluar. Kenapa abang-abang keluar tu? Entah, sekarang dia masuklah balik. Jadi ini kesnya macam akak Abang-abang jugalah. masuk balik. Macam akak lah, tak reti. Tekan-tekan tiba-tiba terkeluar. Ah, tu dia dah request balik. Okay. Ya Min, wah abang-abang bukit itulah dia Min. Ni abang-abang nak teman akak-akak ha, malam ni. Okay, Rozani Min tu Zamora hai. 3 tahun. Sorry, sorry. Asal Umar Tertekan. tertekan. Okay, so Umar berhajat nak nyanyi lagu apa malam ni? Okey, sebagai tanda pengenalan lah untuk kita semua, terimalah original Sabahan. Wow, apa tu? Sumazau ke? Apa-apa? Eh, saya lek ke? Tak ada. Okey. Ha, okey Umar, boleh teruskan. Okey, sorry, lek. Okey. Patutlah dengan Ada lighting muzik ke? lagi. Ada muzik. Oh, Fiza tahu lagu orang Sabah. Tahu ke Fiza? Saya dah Saya ini original Sabahan, mantan kampung kota ayangan keningnya. Jangan kau kau tidak percaya saya. Menyesal nanti bila kau dengar ini. Oh dai sayang kau mau saya sikut ukun mungkin balu sama sungai Tagalan. Baru kau mau percaya dengan kata-kataku saya original. Andai kau tahu memboros aku dusun jika barangku wadud di barasanku. Nanakin roti kau ngingis dodon no korongo dusun mantan keninga. Saya ini original Sabah, mantan kampung dan tenang nabi-nabi. Oh, dai sayang kau mau saya sikut
Gunung Kinabalu sama Sungai Pagalan, baru kau mau percaya dengan kata-kataku saya original. Ampe kau tahu memboros aku dusun karati kau tanangku nuti barasanku aku rong. Masa dia lagi tiba-tiba? Gelek kau. Alah sayang, lagu sedap pula lagunya. Asal oh, eh lah lain dia kot. Lain dia kot. Baru nak layan sedap pula. Ada lagi mana dia? Putus-putus pula memang artis kot ni. Macam mana dia keluar ni? Ah, okay, dia request balik. Ada yang kena nyanyi lagu dua kali round ni kan? sorry. Lain. Aduh, ganggulah lain. Betul lah, kacau lah. Ni kalau macam ni, tiap-tiap malam dah rumah kena nyanyi dulu ni. Eh, boleh lah. Boleh. Sedap eh, lagu apa tu? Aku tak pernah dengar. Kan lagu dia? Tidaklah lagu Atmosfera sama Flow 88 AI. Oh, okey, tak pernah dengar betul. Surprise Bouquet. Hai Surprise Bouquet, sedap suara nampak, semua puji. Sedap suara nampak. Tidaklah. Biasa siap. Tengah sakit tekak mana? Tu sakit suara, sakit tekak. Kalau tak sakit tekak mesti lagi sedap agaknya. Ui, tidaklah, biasa si Jabah. Ya, Fiza original Sabahan. Fiza pun original Sabahan. Hi, Surprise Bouquet. Okay. So, UK dah standby ke? Ke nak tunggu Umar nyanyi lagi satu lagu? Nyanyilah lagi satu lagu. Nak tunggu roti jala dia habis kan? Dia suruh Umar nyanyi ke? Tengoklah. Boleh, ba, boleh. Satu lagu lah. Lagu apa lagi pula tu? Kejap, ha. Wah, semua puji Umar lah. Meletup live akak hampa malam ni. Tiba ada artis. Okay, jangan lupa bagi hadiah kepada Abang Umar semua malam ni. Tukang promote bukan main eh. Tak reti lah macam mana kalau sorry, kita. Sorry. Okay. Leka. Tak ada, okay? Okay. Jika harus ku bersabar dengan segala derita ku terima. Jika pahitnya terasa bagai di penjara tanpa bicara ku rela. Cinta akan ku mengasihimu sehingga nadiku tiada lagi berlagu. Waalaikumsalam Sazatri. Andai rembulan tidak lagi mampu bercahaya, terangilah gelap walau dalam gelita. Dengarkan aku, jiwaku tulus untukmu. Umar lagi banyak dapat ni. Jika harus ku bersabar dengan segala derita ku terima. Jika akhirnya terasa bagai di penjara tanpa bicaraku rela. Cinta akan ku mengasihimu sehingga nadiku tiada lagi berlagu. Antara bulan tidak lagi mampu bercahaya, terang
gelap walau dalam gelita. Dengarkan aku, jiwaku tulus untukmu. Ku harap kau mendengar apa yang ku bisikkan selama ini. Tanpamu seluruh nyawa tak bermakna. Dan bulan tidak lagi mampu percaya. Terangi lagi lampu walau dalam gelita. Dengarkan aku, jiwaku tulus untukmu. Adanya bumi tidak mampu berputar lagi. Sumpah setiaku yang tetap ada di sini. Dengarkan aku, jiwaku tulus untukmu. Pasal-pasal Oma yang baru join live akak Hamper dapat banyak coin tu, nampak tu? Fuh, meletup. Okay, thank you, thank you, thank you. Yuki dah ready ke? Mana Yuki tadi dia makan roti jala? So, Oma nak stay ke nak tengok belajar ribbonnya Yuki nak ajar kita malam ni? Sebab Yuki nak share. Boleh, tapi mungkin saya di bawah lah sebab lek-lek bah. Ya ke? Tak ada apa lah. Dekat akak okay. Mungkin lain awak kot. Okay, Uma, memang best sangat suara awak. Macam recording artis ke sebab mic tu? Rasa kita live kena ada mic macam tu ke, ha? Bagi suara sedap ni? Ke Uma salah masuk line? Ke Uma dah salah masuk line? Oh, okay. Syazah Chris, first time ni join akak Hamper Cute ni. Atas jemputan Hafizah, thanks. Oh, okay, Fizah, terima kasih banyak-banyak. Tuan Syazah Chris, terima kasih banyak-banyak sudi tengok live akak Hamper. Sebab kita memang buat live setiap malam. Akak memang buat live. Tapi sebelum live dekat TikTok, akak live dekat Facebook dulu. Tu sebab jadi bila live dekat TikTok ni, dia jadi lewat sikit. So malam ni macam akak cakap tadi Uma, Yuki akan ajar kita buat ribbon. Ni salah dia sebab semalam dia ajar tunjuk kita dah last-last. Sebenarnya bukit dia buat lebih cantik sebenarnya. Dia pun kata baru belajar. Tapi bila kita tengok dekat dalam dia punya update, best sangat. So Uma adakah nak standby duduk stay kat situ ataupun time sementara tengah tunggu Yuki buat tu nak nyanyi ke, mana tahu? Eh jangan. Kita sambil-sambil ni belajarlah dulu. Sebenarnya kan untuk makluman korang, siang tadi akak baru lepas ambil dapat vaksin pertama. Sebenarnya dedau-dedau. Apa yang efek yang akak dapat adalah mengantuk sebenarnya. Tapi bila kita dah live dekat TikTok ni, tengok si Uma ni menyanyi dah macam ceria pula rasa. Macam tak ada rasa nak dedau-dedau pula. Kan? Terima kasih Uma dapat dibuatkan. Saya besok, Kak. Esok? Oh, esok ambil vaksin? Ya. Yeah. Okay, so jangan risau, tak ada apa-apa. Dia tak sakit pun. Memang biasa je kan? Tapi belum tahu lagi lah dapat atau tidak sebab saya alahan teruk bah. Dengan ubat, dengan haiwan, dengan makanan. Tina, lepas ni Rohazam bolehlah jadi artis live konsert akan Hamper. Sabar. Rohazam ni husband akak. So tadi first time dengar suara Uma nyanyi dekat dalam live. Terus akak telefon dia panggil masuk sekejap nak suruh tengok dengar suara Uma. So tak apa tak apa, I tak payah tengok dekat you, I tengok dekat handphone I sendiri. Itu yang dia masuk dekat live ni cakap tadi. So akak rasa jangan tiba-tiba hang live akak Hampers dengan adanya Uma ni jadi artis kita. Tidak lah. Oh okay. Biasa je bah. Chris daripada Telupit Pahang. Sabah. Telupit akak tak pernah sampai rasanya. Saya orang Telupit Sabah. Tu si Yuki mestilah pernah pergi sampai tu. I tak lagi. Belum lagi. Sabah. Okay. Nanti sampai ke situ. InsyaAllah memang tak sabar nak berjalan rasanya kan. Dah banyak tahun dah tak dapat nak keluar ni. Okay.
So, malam ni Yuki macam mana? Ha, tengok husband akak puji awak nampak. Suara Umar memang sedap. Memang sedap Umar. Betul. Abang Umar, terima kasih untuk dua lagu malam ni belanja. Betul lah. Thank hilang you, thank you juga. Rasa macam tak demam pula hari ni tiba-tiba. Thank you abang. Okay. Apa ni Rohazam? Ambil lagu, saya tunjuklah buket saya buat yang semalam saya tunjuk tu. Ah, buket yang Abang Umar tak tunjuk semalam kan? Ah, ke Umar pun ada nak tunjuk Umar punya buket juga. Wow, yang masuk live akak hamper ni abang-abang pula eh. Yang akak punya tak masuk. Adalah. Punya buket semalam biasa aja. Wow. Eh, sama pula kita. Eh, sama rapping dah. Eh, sama. Macam warna hijau, macam sama je. Waalaikumsalam Yan Manja. Waalaikumsalam Yan Manja. Tapi ni buat yang yang budget lah, yang simple-simple punya. Sama. Eh, sama lah. Biasa apa Umar. Ah, mana ada biasa, luar biasa lah tu. Sama pula tema korang warna hijau eh. Wah, cantik tu. Okay, so siapa nak ajar dulu malam ni? Sebab akak memang bagi laluan kepada sahabat-sahabat kita ni buat live dekat akak, nak tunjuk buat buat kerja buat ni pun tunjuklah, sebab akak tak boleh buat kerja dekat rumah sebab akak barang-barang semua dekat kedai. Oh. Buat tempahan semua dekat kedai. So malam ni akak boleh jadi MC kepada you all je lah, kalau you all nak share ilmu. Akak bagi je laluan. Pakai masuk je lah dalam live akak ni. Eh, saya yang mau kaut ilmu ni. Tu Kak Ian ni lah. Kak Ian banyak bantu juga. Oh. Hai, I. Ya, yeah. Belun. Waalaikumsalam, Ya Belun. Okay. So, Yuki. Adakah Yuki dah bersedia? Promote buket dulu. Siap promote. Ah, mana tahu boleh buat hantar ni ke? Okay. Waalaikumsalam, Ai. Wow, Sifu Ai. Siapa yang tak kenal Ai ni? Umar kenal Ai tak? Yuki kenal tak Ai? Kenal. Kenal kan? Ha, kenal tengok bah. Ai. Ramai orang kenal Ai. Ha? Ai pernah masuk juga. Terus simpan bukit, malu. Alah, tak boleh. Ada satu lagi request nak masuk tapi tak boleh join juga eh. Dia dua je eh, tak boleh tiga. Dia dua saja. Alah, Dalin ni. Tadi orang tanya dia tak nak pula. Jangan macam-macam air-air. Air tak habis-habis merendah diri ya. Iya. Air hebat sudah. Terus simpan buket, malu. Terus simpan buket pula. Okey, air malam ni, ni akak first time dipertemukan dengan si Umar ni masuk dalam live. So macam Yuki pun masuk dalam live akak daripada semalam. So Yuki kalau ada nak standby untuk share, tiba-tiba line akak handphone malam ni hot pula. Ramai pula yang nak request untuk jadi guest kita. Okay, so kalau rasanya boleh 5-10 orang memang seronok lah. Dapat kita live sama-sama kan? Itulah, kalau dapat jalan ramai-ramai kan best lagi. Itulah. Biasa je. Astaga, biasa-biasa je. Mana ada biasa, Ai. Luar biasa tu. Ramai orang kenal awak tu. Yana Manja. Okey, Kak Yana. Saya Yuki daripada Kelantan, Kak. Okey, so ha, nampak? Tak pernah-pernah orang kenal. Tiba-tiba orang kenal pula ha, Yuki dengan Umar. So, tak apa. Guna je line live akak hamper ni. So, Yuki macam mana? Jomlah. Okey, malam ni. Okay, Yuki, malam ni Yuki tunjuk cara Yuki buat ribbon kan? Ha. Yuki kita duduk. Boleh kan ni terus ikut? Yuki dia duduk dekat Pengkalan Kubur. Betul? Okay, saya dekat Pengkalan Kubur. Ha, betul. Okay. Umar perkenalkan ni. Ha, Umar? Okay, Assalamualaikum. Sekejap lah. Sekejap. Okay, Assalamualaikum dan selamat malam semua. Nama saya Umar. Umar Khalifa daripada Sabah. Saya terlalu newbie dalam dunia surprise planner. Belum sampai satu bulan. So, saya berkeningau Sabah. So, keberadaan di sini untuk berkenalan dengan semua orang. Semoga apa? Semoga ada ilmu yang boleh saya dapat dari setiap live yang saya tengok.
Woi, Uma ni. Uma memang seorang penghibur lah eh. Kau ni salah masuk lorong agaknya dah. Abah Uma ni banyak bakat lah. Kau patut pergi masuk dekat lorong teater ke, seni hiburan ke. Macam mana boleh terjebak masuk dekat dalam bukit ni? Alah, saya lek-lek pula. Aduh, itu. Yuki, Ayi tanya tu. Kelantan dekat mana? Ya, Ayi. Kalau daripada sorry, Tumpat. Saya lag tadi. Tak jauh sangat dengan Pasir Mas. Tak jauh dengan Pasir Mas. Ha, dengan Pasir Mas. Tak jauh pun. Okey, kelakarlah. Ruhazak. Abah Ruhazak. Ya, Tuan Sebenarnya tu. Wahas bakar. Ya, tak jauh pun dengan Kubah Batang. Laluan Yuki nak ke Kota Baru. Akak pun tak tahu jumpa, nama. Jumpa Kubah Batang. Lepas tu sampailah dekat kampung Yuki. Tak jauh pun. Sebab akak kenal dekat kampung Kubah Batang. Macam mana eh? Dia boleh kenal. Taklah, dia ramai kawan-kawan kot. Akak bukan tahu. Kita jalan pergi ikut aja. Yang akak tahu sate kat Kelantan tu sedap. Tahu sate apa entah. Sate baung. Bukan, bukan. Tak apa nama lah. Dekat Kelantan tu nanti tak tahu. Umar, ya Belun kata awak kelakar. Alah, biasa-biasa saya pun. Oh, Kak Ian kata nak request lagu siap-siap. Akak Hempu pernah dah berapa kali pergi Kubah Batang. Oh, ya ke? Aku pun lupa lah sebenarnya. Aku tak jauh pun lah dengan rumah Yuki. Okay, so nanti kalau kita ada free-free, kita boleh pergi sana. Hai, Cina Bukit okay. Tadi tengah menyanyi. Si Uma tengah nyanyi. Akak perasan tadi Cina ada masuk tadi. Sate ikan. Sate baung sedap. Oh, Dalin mulalah kampung dia tahu lah tu. Oh, okay. Hai, Cik Pizza. Salam jumpa lagi. So, malam ni akak ada dua guest. Dua-dua abang, bukan akak. Okay, Yuki boleh delivery di kampung Kocang Bunut Susu tak? Abon dah tu. Oh, air nak order kat awak tu. Ha. Dah siap dah. Saya juga. Kalau area Pasir Mas saya tak boleh nak rentas daerah lagi. Kalau postage, hantar by postage tak boleh? Postage saya tak pernah buat lagi, postage. Right, boleh buat, boleh buat sebenarnya. Akak kalau hantar order untuk luar Melaka, akak memang hantar by postage. Oh, saya tak pernah buat lagi by postage. Pernahlah ada customer request tapi saya tak ambil lagi lah untuk postage. Okay, Yuki macam mana? Mana ribbonnya? Okay, saya tunjuk cara saya buat ribbon eh. Ha. So nanti kalau ada Uma pun nak share something, boleh juga nak ambil kesempatan tengah kita live ni. Okay, cara Yuki buat ribbon macam mana? Saya tidak apa-apa ilmu ni. Takut aku lah rumah ni macam-macam betul. Ribbon ni kita tarik macam ni. Okay. Okay, lepas tu kita pakai tiga jari saja. Okay, lepas tu kita ronyokkan dia. Okay. Itu ribbon kain eh? Ribbon kain. Buat macam ni. Okay. Okay, satu lagi. Boleh try ke? Boleh, boleh. Uma buatlah. Dekat tangan kau mesti ada ribbon kan? Akak tak ada. Akak boleh tengok je. Belajar bawa buat sekali. Okay, jom buat sekali. Belajar, belajar. Okay. Uma belajar. So, akak jadi cikgu je untuk tengok. Okay, buat macam ni. Oh, kita just clip pegang kat tengah tu je eh? Pegang kat tengah saja. Okay. Yang ni besar kan? Okay. Bagi sama saiz lah. Sama saiz, yang pertama ni besar. Okay, yang kedua ni kecil sikit daripada yang pertama tadi. Okay, sebab nak buat macam layer eh? Nak buat macam layer. Okay, nampak tak? Besar, kecil kan? Uma, are you okay Uma? Apa macam stuck Uma tu? Apa Uma, are you okay eh? Uma, are you okay asal stuck? Baru nak belajar buat ribbon. Okay, dah. Jangan terbelit sendiri Uma. Dah, hilang pula lagi. Hilang pula. Okay, yang satu lagi pun sama. Pendek juga. Okay, ayah, nampak tak? Ayah-ayah dekat kan. Okay, layer ketiga panjang balik. Selang-seli, panjang pendek, panjang pendek. Okay, tapi tengah tu mesti kita pegang jugalah.
Tengah still pegang. Tiga jari ni kena jangan lepas lah. Oh, Umar kalau Okay. stres makan dulu. Oh, rasanya dia pergi makan tu. Baru nak ikat ribbon dia dah stres dah eh, Umar. Okay, so dah tiga Okay. layer. Okay, tiga layer. Layer keempat pendek balik. Okay. Okay, rasanya Umar ada request ni lah tu. Masuk balik. Umar, Umar. Kenapa Ha, tidak mana, jadi? mana kau pergi, Umar? Tengah berusaha cari lain. Okey. Layer keempat panjang balik lah. Panjang pendek, panjang pendek. Panjang. Faham ke tak? Tu, tu, tu. Umar tu. Nama cerita cicir tu. Okey, layer ketiga kena panjang, Umar. Layer ketiga Umar kena panjang. Sama saiz macam yang panjang. Ada belakang kan? Ya, ada depan, ada belakang kan? Sama saiz macam yang first tadi, Umar. Ha, dia panjang, yang first panjang. Kedua Okay, guys, pendek. Ketiga tu panjang balik. Ada yang terbelit dengan ribbon. Nampak sangat baru belajar. Okay. Boleh, Umar? So, Umar dapat tengok, Umar kena tengok secara live, nak ketuk tangan pun tak sampai. Panjang, pendek, panjang, pendek dan panjang. Dia kena empat layer eh? Eh, dia lima. Bergantung pada saiz kita nak, bergantung pada saiz bukit kita lah. Kalau kita nak, kalau bukit besar, kita buat banyak layer. UK cuba tengok Umar tu, aku takut dia terbelit sendiri ni sekarang. Boleh bawa Umar? Hai, surprise bukit Syaram. Ha ha ha. Okey kot tu. Panjang pendek kan? Ya yeah, ya yeah, betul betul. Panjang pendek panjang pendek. Okey okey okey. Berapa kali ni? Yang panjang ada tiga layer, yang pendek ada dua layer. Oh, beginilah kan? Pendek dua. Oh, okey. Mana lima lah. Ada lima lah layernya. Ya, ya semua lima layer semua. Panjang pendek panjang, okey. Kenapa bak kulut ni di bawah? Lepas tu kat tengah ni kita ikat dengan tali. Ambil je tali apa-apa tak kisah. Nak ambil apa-apa tali pun tak kisah. Hati-hati nanti dia terburai nanti. Oh, ikat yang dekat tengah tu lah, yang kawasan tengah tu kita ikat kan? Haa, ikat kawasan tengah. Okey. Hai, kenyang nampak? Tadi lagi pergi makan eh? Maaf, maaf. Salah step. Nah, dah. Dah. Kena buka balik eh, kena buka balik ikatan tadi. Apa cikgu ni? Itulah tadi kata jangan makan dulu seorang-seorang. Sebelum live makan dulu tu yang okay. Lupa. Yang ni kita tadi kan? Yang ni kita buat panjang. Berapa meter pakai ribbon tu selalunya? Ke ikut suka hati kita? Ikut suka hati kita. Okey, yang tengah ni panjang. Panjang ni. Nampak tak? Buat dua. Buat dua maksudnya? Yuki tu apa dah jadi? Umar tu apa dah jadi dengan ribbon tu? Ah, okey, okey. Nampak okay. Tak? Nampak? Okay. Yang ni satu, yang ni satu. Okay, ha, ada dua. Okay, lepas kita ikat yang tengah tadi, sambung balik ikat yang tengah tadi. Okay. Hai, Mami JB. Terima kasih join live Akak Hamper. Malam ni nama je live Akak Hamper tapi abang-abang yang buat praktikalnya. Latihan amalinya abang-abang yang buat. So, Akak pun kita nak belajar ikat yang tengah tadi. Buat ribbon. Ikat mati lah. Ikat mati. Okay. Itu Yuki tengok Umar tu okay tak tu? Betul tak tu? Betul, betul, betul. Yang ni? Ya, yeah, betul. Macam Umar. Lepas tu kita potong ni. Kan panjang ni kan, kita potong. Potong, potong untuk potong putus lah. Potong putus. Yang lebihan tadi kan. Yang lebihan ni kita potong.
Cantik. Oh, tengok air puji tangan korang. Dia kata cantik lembut je tangan depa, dia kata. Kemain korang eh. Sifu tengok tau. Ha, air pantau tu tengok. Nasib baik tak boleh masuk gas lagi seorang. Kalau tak dengan air pun akan minta panggil datang jadi judge korang. Yang panjang last tadi kan, dua yang Yuki baru buat tadi kan. Okay. Kita potong. Potong putuk, oh, bagi tajam bawah dia. Tu untuk ekor dia lah. Ha, bagi tajam. Ha, bagi tajam macam ni. Okay. Akak hamper Melaka, kedai Melaka dekat mana? Okay. Akak hamper kedai Melaka dekat Aikro. Hilang lagi rumah. Dekat area MITC, Madun Aikro. Ha, tu ada balik. Dek Omar ni mana pula buat magic dia? Lepas tu kita buat-buatlah biar dia jadi kembang sikit. Ah, tak payah pintal-pintal, tak payah eh. Tak payah, tak payah. Apa pasal lain Omar tak berapa clear? Nampak tak? Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesian Omar lain kau. Hujan ke sana? Salah. Bisa mencakap. Tidak, tapi tak. Ha, tu oh dia macam tu je. Okey, okey, faham, faham. Nanti kita letaklah dekat booking. Belon Pati Utara. Hai, terima kasih join live Akak Hamper. Nanti bila kita letak. Ni, kenapa macam pelik? Ha, tu, tu. Kenapa Umar punya pelik tu, Yuki? Kenapa? Kita tak payah pintalkan eh. Daripada yang sambungan macam tu, kita tak payah pintalkan. Pintalkan nak bagi dia bulat, tak payah eh. Tak payah. Mimi, okey tak. Bukan semua buat buat ribbon sebab malam ni saja nak minta Yuki sharekan ribbon dia yang kembang semalam tu. Jadi Umar pun baru nak belajar. So, kita ajaklah sekali. Okay? So, Belon Pati, kaki surprise planner Kedah. Salam perkenalan semua. Hai Belon Pati Utara. Salam perkenalan daripada kami juga. Akad kat Melaka. Nanti ribbon tu akan jadi macam ni lah. Bila kita letak kat bukit. So yang belakang tu kita ikat daripada ribbon yang kita cantum tadi ke ataupun ribbon lain? Tak. Yang belakang tu ambil ribbon lain. Ah, okay. Jadikan dia ikat ke belakang lah kan? Ah, jadikan dia ikat kat belakang macam ni. Jadi kita ikat kat dia belakang macam ni je. Ah, okey tahu. Tak, ni Puan yang bercerita ni. Jadi ke tidak ribbon tu? Kan jangan sendiri kita belit sekarang. Ah, Cikgu Yuki tengok kan Umar punya ribbon okey? Mungkin kecil kali kan? Ribbon tu kecil kot. Tapi, macam jadi kalau benda tu lekat dekat bukit boleh nampak dia kembang juga kot sebab dia panjang-panjang berjuntai kan? Ya. Oh, IA Balloon kampung dekat Melaka. Boleh rojak akak untuk order next time. Okey, boleh. Boleh IA Balloon. IA Balloon ni dia nak panggil apa yang nama? Ya, Balloon. IA Balloon. Boleh try kalau nak ikat pakai cable tie. Ah, yes. Ah, tu Umar punya okey dah tu? Okey. Okey dah tu. Ha, tu? Ah, okey. Cantik lah. Cantik dah tu. Bila dah lekat dekat bukit, okey lah. Dia jadi macam ni. Macam yang warna coklat ni, Yuki pakai ribbon besar eh. Ya, yeah, ribbon besar. Rosalie, thank you sharing semua. Okay, terima kasih. Mimi minta Yuki boleh ke tunjuk balik? Yuki boleh. Dengan cable tie boleh. Yuki kata tadi boleh. Oh, Balloon Pati Utara pun buat ribbon macam Yuki buat juga. Okay, nanti akak pun nak try buat macam tu. Best. Kecik dan Umar tak dapat dipisahkan. Kecik dan Umar. Sayang. Umar buat kecik eh. Ribbon kecik eh. Macam-macam ya bunyi yang kau ada eh. So Umar, selesai tak masalah untuk ribbon awak? Okay, tapi mungkin kecik. Ada. Okay, cantiklah Yuki nanti nak try. Betul, terima kasih Yuki sharekan cara buat ribbon. Atau Yuki tengoklah Umar tu ha. Kita ada size 2 Abang Umar, macam mana ni? Habis PKP boleh datang kedai. Okey dah. Oh, okey. Surprise bukit kat Melaka. Okey, nanti Abang Umar, Abang Umar. Pusing-pusinglah dia biar dia jadi kembang sikit.
Pusing-pusing. Oh. Melaka. Melaka kat mana eh? Surprise bouquet? Cantik ribbon. Boleh try. Ha, nampak tak? Ilmu yang you share kan? Ramai orang kata cantik dan kita pun nak try buat nanti. Surprise bouquet Melaka dekat mana? Oh, Melimau. Eh, semalam ada ya dengan akak? Ke semalam tu semabuk eh? Ada semalam. Siapa daripada Melaka juga? Wah, ni boleh buat persatuan ni. Mungkin kecil lah ni. Oh, Karia semalam semabuk. Ah, mungkin sebab ribbon rumah kecil kot. Ah, mungkin dia pakai ribbon saiz kecil. Kalau saiz kecil, perlu tak dipendekkan? Ke biar boleh panjang macam tu juga? Kalau kecil, dia akan jatuh lah. Ribbon tu nampak macam jatuh. Ya. Yeah. Okey, okey tu. Kalau pendek kan, kalau macam maksudnya kan tadi lebar tu dia bejak lebar panjang kan yang nak klip-klip tengah tu kan. Kalau dipendekkan sikit, baru dia nampak rimbun kot. Mungkin ah. Kena buat pendek sikit. Tu agak rasa. Mimi, jom kat hamper habis PKP kita gathering kan. Betul kan? Rasa macam best saja. Walaupun kita tak kenal. Mimi daripada mana eh? Semalam akak ada salin tak? Mimi Negeri Sembilan. Mimi kat Negeri Sembilan. InsyaAllah. Memang hajat seronok sangat kalau dapat gathering kan. Nice ribbon tu. Nanti nak cuba. Ha, nampak? Ya Belun pun kata nak cuba. Ya Belun tadi daripada mana tadi Ya Belun? Nice ribbon. Saiz berapa Yuki? Mimi tanya saiz berapa? Hai Isha. Waalaikumsalam Isha. Nampak tak? 2.5. 2.5 cm. 2.5. 2.5. Isha. Oh, yang saya punya ni kecil ni. Si Umar punya kecil. Oh, Mimi dekat Tampin. Okey. Wah, bolehlah nanti kita duduk. Waalaikumsalam, Isha. Dah, boleh selesai masalah. Masalah Umar dah selesai belum ribbon ni? Boleh tak, Umar? Okey. Boleh, boleh. Nanti saya cuba yang besar. Okey. Dia cuba sekali lagi dia berumur. Apa tu? Ribbon pun. Jom kita buat sekali lagi. Ada kawan kita request tadi minta saya buat balik. Ada orang tadi request. Okey, so Isha tanya kat Ipoh di mana? Kedai kita dekat iCrow MITC, Isha. Dekat iCrow Melaka. Okey, ala Umar dah legging balik. Umar, Umar. Abang Umar. Hi Gilbert Water. Terima kasih join live akak hamper. Ada disconnect dah. Kan mesti dia request balik tu. Ai pun ada tengok lagi. Korang jangan main-main eh. Ai Sifu tengah tengok korang buat ribbon. So kalau Sifu, ada Sifu, kalau saya ada salah minta tolong tegur ya. Isha yang manja. Hai yang manja. Oh, ni korang sama-sama kenal lah ni. Didi Natasha. Hai Didi Natasha. Tu Umar dah join ni request balik. Mana Umar duduk ni? Lain tengah hujan ke apa kat sana? Entah. Saya pun tidak tahu. Umar sana hujan ke? Umar sana hujan ke? Hujan sikit. Oh, patutlah lain tak berapa sangat. Kita cari ribbon besar. Kita newbie. Yan, Yan manja. Yan pun tak pernah masuk live akak. Rasanya hari ni baru masuk kan? Okey, terima kasih Yan. Yan dekat mana eh? Yan manja ni daripada mana? Sabah juga eh macam Umar. Bukan. Mana? Dia Perak. Perak. Okey, Perak kat mana Yan? Yan dah 2 kali. Oh ya. Oh, tak perasan Yan. Ya Allah. Akbar. Yan dah 2 kali masuk. Okey, so malam ni ilmu kita dapat share ribbon. Hai Didi Natasha. Taiping. Yan dekat Taiping. Hai, hai Didi. Hai semua. Hai Didi Natasha. Salam kenal daripada 4 Kelantan. Kena bagi tahu. Saya Wadi, Kak. Umar memang Abang Umar. Lah.
Abang Umar dah ada ribbon ke? Okey, jom kita mula balik. Okey. Tadi Siapa saya yang terlepas? okey, saya panggil balik ya ribbon untuk buat ribbon cara saya tadi. Okey. Okey, macam ni. Tarik satu. Okey, yang ni kita pegang kemas-kemas macam ni. Wow, Didi Natasha daripada Sarawak. Wow, okey. Jom orang Sarawak ada, Sabah ada. Wah. Eh, niat Sarawak kah? Korang laju, perlahan sikit. Satu step by step. Okay. Eh, ribbon pun dekat sama kadar juga. Korang ni betul sehati sejiwa lah. Hai makcik, assalamualaikum okay, makcik. Waalaikumsalam. Jumpa lagi boleh. Malam ni. Okay, Umar, okay. Okay. Boleh. Okay. Tu tengah. Okey, lepas tu buat pendek. Pendek balik. Okey, layer kedua kita buat pendek. Daripada pendek sikit daripada layer pertama tadi. Okey. Buat. Okay. Nampak yang ni panjang, yang ni pendek. Yep, okey. Wah, Umar dah laju. Dia dah pergi step ketiga dah. Wah, Abang Umar dah laju dah. Okey, layer ketiga panjang balik. Sama panjang dengan layer pertama. Wah, berapa keping ribbon Umar dapat buat malam ni dalam diam-diam aja. Okey, layer ketiga panjang balik. Panjang balik. Layer keempat pendek sama layer dengan kedua, sama panjang dengan layer kedua. Okey. Tu Umar punya dah jadi dah. Dia dah jadi dulu dah. Dia mesti tengah cek ribbon nak ikat ke tengah. Okay. Tidak. Ribbon ni pendek. Habis. Apalah Umar. Tak apa, tapi basic dah tahu tu okey lah kan. Okey, layer kelima panjang balik. Panjang, pendek tu, panjang, pendek, panjang balik. So sama juga kat tengah tepi tu, pusing balik, okey. Okey, dah siap ni yang hujung tu kita panjang. Hujung tu panjang. Okay. So yang hujung panjang tu. Oh. Okay. Yang ni terlepas tadi. Yang hujung tu panjang. Tarik besarkan dia. Okay. Buat dua yang kan? Yang ni buat dua layer. Buat dua layer. Hai Aida. Surprise bouquet Kelang. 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 Oh Kelang. Ingatkan dekat ni Keluang tadi. Salah pula. Hai Yeyin. Okay. Adik ni ni. Salam. Waalaikumsalam adik Nini. Hai hai semua. Tengok malam ni abang-abang ni ajar buat ribbon dalam live agak hamper. Diorang nak buat live tak dapat buat live lagi kan. So tak apa, bagi laluan. Buatlah live dekat agak hamper ni. Ha, belajarlah. Kita sama-sama kongsi yang ni. Selesai Umar. Selesai. Okey. Tapi tak ada echo sebab tadi pendek kan? Habis. Wah, belajar buat ribbon. Tertinggal baru bangun tidur kak. Lah, Yeyin awalnya tidur. Awalnya dia tidur. Dia dah bangun tengah malam ni kan? Dia sambung buat bukit seorang sampai pukul berapa sekarang? Hai sis, waalaikumsalam. Surprise bukit Kelang. Ada seorang Aida tu. Kita potong. Itu yang layer kedua ke yang bawah tadi eh? Layer kedua yang bawah tadi. Okey. Kita putus kan? Putus. Okey, faham. Okey, yang kita buat panjang dua layer yang last tadi. Okey, jadikan ekor dia. Jadikan ekor dia. Okey, betul. Faham?
Hai Jemari Linda. Waalaikumsalam. Bukan sis, saya Kelang. Syida. Ya, betul-betul Syida. Syida daripada Kelang. Ada-ada-ada Kak Rizalin. Eh, itu SS Bukit House. Oh, ni surprise Bukit Kelang. Oh, ramainya Syida. Salam perkenalan Syida. Kelang. Lepas tu kita pusing-pusing biar dia jadi kembang sikit. Oh, jadi. Ha tu. Jadilah. Ha tu aku nak tanya. Ha, Yuki, kita tak perlu bila kita nak kembangkan tu, kita tak perlu ke pintalkan. Tak payah. Eh? Pintar sikit je. Tengok keadaan lah. Kalau perlu pintar banyak, kita pintar banyak. Oh, okey. Adik Nini cakap seronoknya belajar buat ribbon. Nah, itulah dia. Yeyen cakap macam tahu je. Memang nak buat bukit. Kita macam nak demam urat rasanya. Itulah akak pun nak macam dedau. Tapi lepas dengar Umar nyanyi tadi, terus macam hilang pula demam tu kejap. Surprise okay. Bukit Kelang. Salam perkenalan daripada semua. Surprise Bukit Kelang. Syida. Ha. Adik Nini cakap pandainya. Mimi Ihwan cakap Yuki buat tutorial dekat TikTok awak, nanti boleh ulang tengok. Ah, so nampak tak Yuki? So kena buat ni pula eh. Rakam video okay, cara buat. Nanti saya buat tutorial dekat TikTok. Wah. Kenapa Yuki buat kembang? Ah, tu ah boleh pula. Kepak-kepakkan sikit rumah. Bagi dia kembang sikit. Ah, dia kena ke atas ke bawah kan dia kan? Ya belum. Thank you very much for sharing. Saya pun newbie juga. Seronok dapat belajar. Alhamdulillah. Ya belum. Akak nak panggil awak apa tadi ya? Alamak. Akak terlepas nak take note lah. Sorry lah banyak-banyak. Nampak tak? Ni kerja akak tiap-tiap malam semua. Kalau waktu live. Ha, ni semua akak salin tau. Lagging lagi. Oh jajah je. Okay jajah. Ya belum jajah. Cantik. Hijut kata cantik. Ah ha, tu dah dapat 2 ribbon. Panggil Jaja je kak. Nabila Ila. Cantiknya kembang. Terima kasih Haja. Ah ha, so Yuki. Nama. Eh Yuki akan nak tanya juga dekat tempat kita cantum ikat tengah tu. Kalau nak nampak cantik aha, mungkin boleh letak manik ke apa kat tengah tu pun okey juga kan? Boleh. Bila dah siap nanti, kita letak dekat bukit jadi macam ni lah nanti. Nabila Ila kata cantik. Cantiknya kembang. Terima kasih Haja. Surprise Bukit Kelang. Syida kata kita teringin nak belajar kepuk-kepuk skirt. Sampai ni tak jadi. Newbie kan? Hi. Alah, kita pun semua sama juga belajar. So, apa lagi Yuki nak ajar? Ah, tu nampak tu kepuk-kepuk yang mana tu Syida? Lain betul-betul tak bagi sama lah rumah. Umar dah apa tu Umar dah terpaksa dah nak type aja ha. Dia tak sempat nak masuk line je dah banyak kali putus. Kesian Umar. Ataupun Umar boleh get ready nanti kan last kan boleh nyanyi. Okay so Syida surprise Bukit Kelang kepuk yang macam mana? Yang macam si Yuki tunjukkan tu ke? Ha, kok-kok lah manalah tahu Yuki boleh tunjuk dengan kita. Ada lagi ke yang nak request join last sekali? Ha, ada tak ni ada satu kekosongan ni? Ada satu kosong. Mana tadi? Yeyen, Bukit Kelang. Saya dulu pun macam tu. Hari-hari masuk live sampai record screen sebab nak ulang-ulang. Ha, betul kan? So nanti Yuki atas permintaan tolong record cara buat ribbon tu dekat TikTok. Ah, tu siapa lagi request okay, ni? Okay, nanti saya buat TikTok. Saya record saya buat dekat di toilet nanti. Wow, Dalin nak join kita live. Pakai baju tidak, pakai baju krimo malam ni. Pakai baju krimo. Asyik kita. Hai, Dalin. Wah, Dalin. Malam ni dia nak belik-belik duit dia tu, ha. Ni tak siap-siap lagi. Tak siap-siap lagi. Kan, bila buat seorang macam tu lah dia, kan?
Ngantuk. Itulah kan, aduh. Memang Dalim pun buat kat rumah. Buat kat rumah. Siang kerja tak? Buat part time juga. Tak tahu nak semaya ke kita. Tak apa, memang akak tak kisah. Kalau yang dah berumur panggil akak-akak pun tak ada masalah. Sebab memang tu nama akak hamper. Memang tak kisah. Di mana-mana pun akak juga akak. Tak ada hal. Kak nak tips untuk belum bobo supaya tak sengit. Okey, supaya tak sengit. Macam akak Cina, akak buat kalau bobo belun tu. Kan, alamak, akak tak adalah. Siapa ada bobo belun? Dalin ke Yuki ada tak bobo belun punya batang tu? Stick batang belun tu. Ada tak Yuki? Ya, ya, ya. Mana kepala dia tu? Kepala dia. Ada tak kepala dia? Kepala, sekejap. Malam ni dah dua malam. Okey. Yang macam tu Cina, akak selalu kalau akak buat bobo belun, kan ada kepala dia tu, akak akan masuk, tanggalkan kepala dia tu, masukkan bobo belun tu. Yes, masuk situ, tarik, then kita baru masuk dekat batang dia tu. Macam tu. Tak adalah dia sengit, insyaAllah kan? So, Dalim pun buat macam yang benda yang sama juga. Macam ni ya, Kak? Yes, ha? Okay. Tarik je. Masuk ke dalam lubang dia tu. Then tarik. Tarik sampai habis betul-betul. Okay, lepas tu masukkan dekat batang. Sengitkan dia sikit. Masukkan dia. Yes, nanti dia ketat. Tu ada pun. Yes, lepas tu lilitkan yang balance tu dan seletip. So insyaAllah, insyaAllah tak ada sengit. Yuki pun buat macam tu juga ke? Ya, ya, saya buat macam tu juga. So mungkin Cina tak perasan kot. So macam tu lah Cina, tips kita buat belon bobo supaya tak sengit. Okay, hi Kinanik surprise box. Okay, Dalin. So ada apa-apa ke Dalin nak share malam ni? Dah rasanya dua malam nak ajak Dalin live dengan kita. Asyik dengan baju tidur. Yang siap buka dah siap dah. Dan dia dah hantar dah semua. Yang ni je, tunggu. Tak taruh balon ni. Wow, ini pun nak buat balon ni. Belum lagi. Tapi ni untuk 24 air bulan. Memang standby senang kan macam benda-benda. Air bukit kata good. Wow, air bukit ni sifu kita seorang ni. Sifu good hari ni. Sifu marketing saya tu. Wow. Okay. Ya, Ai memang anak murid dia bersepah-sepah kan? Betul lah tu, kita dah di laluan yang benar. So, maksudnya banyak geng-geng surprise planner yang dapat kita kumpulkan. Alhamdulillah, masing-masing kita dapat bertukar-tukar pandangan, bertukar-tukar ilmu kan? Hai Min, Waalaikumsalam, Assalamualaikum Sifu. Min pun ada, hebat sungguh dulu. Orang hebat ni, takut pula rasanya masuk. Saya tak berpura Min. Super City, Super Sifu. Super Sifu, Bukit ID, Waalaikumsalam Super Sifu. Ada dia orang, Ai dengan Min, dia cakap dia cakap dia, sama je. Tapi tak, memang saya selalu tengok live Min. Kan? Min rajin buat live. Ai pun akak memang selalu, akak pun Sifu semua tu. Itulah. Dia Sifu semua. Rin, Rin seorang. Kalau saya tengok Rin, tengok Ayi. Rin akak tak pernah nak dapat lagi tengok dia lagi. Dapat Ayi dengan ni memang selalu akak dapat dia orang lah. Malulah kita bila Sifu tengok kita malam ni. Akak pun dua-dua Sifu masuk dalam live akak hamper yang biasa-biasa ni kan. Malu pula kita. Kita ni newbie-newbie je kan. Saja je nak test-test. Akak pernah buat buat bukit baju? Bukit baju? Bukit baju? Bukit baju. Setakat ni tak ada. Kalau baju baby adalah. You can ada tempahan bukit baju tapi untuk 28 hari bulan nanti. Nak buat bukit ke apa? Betul ke apa baju? Nak betul ke apa baju? Tak tahu lagi nak betul ke apa tu. Tu bit Kelantan dah lah. Dia dah jumpa orang kampung. Dia dah jumpa orang kampung kemain. Korang jangan terlampau nak speaking sangat. Kadang-kadang akak tengah-tengah kan. Akak bukan faham benar.
Akak boleh belajar. Itulah, dia gambar cakap sama kan. Dia tanya malam tadi. Tengok Didi komen, terus rasa segan nak komen bila ada sifu-sifu duduk dalam ni. Aduh, akak pun segan juga sebenarnya. Tak sangka pula sifu-sifu dua orang ni gajah nak masuk dalam live kita. Terima kasih Min, terima kasih Ai tengok kita punya live. Tupak. Tupak. Saya kat Tupak. Ah tu Cina orang tanya Kelantan kat mana? Alah, Cina Tupak. Tupak kampung kan? Jajahan, bandar lah, kira bandar. Ah dekat bandar. Dekat apa tu? Tapi sekarang Galin duduk dekat KL eh, KL kan? Jom. Dari di baju yang kat baju. Oh, Jesse. Jesse. Tak tahu nak buat dekat macam mana lagi. Aku tak pernah buat. Aku tak pernah buat dapat macam ni. Dalin pernah buat? Tak ada. Tak pernah. Ya belun. Ya belun. Jaja, benau kat keluar bahasa Melaka. Korang pun kena belajar bahasa Melaka. Masuk dalam bahasa Melaka. So, apa cadangan Yuki? Yuki nak buat apa dengan t-shirt macam tu? Mungkin Ai boleh nak bagi idea ke? Min boleh bagi idea ke? Diorang pun lagi terror kita kan? Siapa yang boleh bagi idea kat dalam ni? Oh, dulu akak pernah buat satu lah t-shirt, dua lay. T-shirt lengan pendek. Tapi masa tu akak buat buku yang besar. Cuma betul-betul baru teringat masa awal-awal dulu. Tak tahu gambar tu ada tak. Akak just ambil satu board, kertas board besar. Yang macam kan kita, kita beli t-shirt ada letak kertas t-shirt tu kan? Tak dalam baju ni. Letakkan dalam. T-shirt tu contoh macam mana eh? Contoh macam ni lah kita punya tu board tu kat board keras ataupun polystyrene tebal sikit yang nipis tu buat saiz tu, so lipat t-shirt tu saiz ni. So kalau ada dua, dua lah jadi dia. Kalau ada dua macam tu lah. Dua macam tu buat bukit cocokkan. Dekat belakang tu letakkan lady. So kita cocok macam biasa. Dua tu kalau akak yang pernah akak buat macam tu. Okay. Tapi tu kita lipat. Kalau kita nak lipat lah buat empat segi. Tapi akak tak pasti. Kadang-kadang customer ni dia orang nak gulung. Kadang-kadang dia orang just nak lipat je. Kadang-kadang dia orang ada nak jenis masuk dalam kotak aje kan. Oh yang ni dia tak kisah apa-apa design pun. Asalkan baju tu tak cedera lah selalunya kan. Tapi kalau nak selamat boleh pakai jarum peniti. Sebelum ni letak jarum peniti. Sebelum ni saya dah baju tak pernah lagi. Kalau kain semaya orang perempuan tu dengan kain batik pernah lah buat bukit. Yalah. Surprise bentuk apa untuk bunga? By Amanda. Bentuk-bentuk apa bentuk? Buat kelopak bunga. Ni surprise by Amanda. Hai, salam dari surprise planner Kelantan. Korang ni persatuan Kelantan masuk dekat live camper malam ni weh. Hai Amanda. Ni pun by Amanda. Hai Amanda. Amanda, Kelantan kat mana? Ramainya orang lagi. Dia masuk. Itu dia. Hai Pija Bukit, ramainya orang Kelantan dalam ni. Itulah dia, rupanya korang orang Kelantan dia macam-macam. Ramai juga yang kreatif eh. Oh, Amanda kata dia daripada Pasir Putih. Oh, Pasir Putih. Jauh sikit rumah kita, jauh sikit tak? Jauh-jauh dengan jajahan kita. Jauh-jauh dengan jajahan kita. Jajahan kita, kita. Oh, benda tu. Kita. Kita. Tak faham. Kita. Ada banyak campur like tak boleh nak ikut lah. Susah betul lah. Hai Pija Bukit. Hai semua. Salam kenal. Ya Pija. Rasanya Pija pun baru masuk dalam live akak. Dalin dah boleh buat live ke belum? Tepat Amanda. Saya tepat. Tapi tak biasa lah nak buat live. Alah ni dah testing, dah training, dah belajar dengan kita. Okey lah tu. Lepas ni Dalin buat live, kita masuk kacau dia pula nanti. Boleh, nanti kita kacau dia buat live. Dia menggegetar macam tak boleh lah. Tak boleh orang tengok. Alah, mula-mula. Akak dulu pun sama juga.
Nak buat live mula-mula memang staff aja yang buat sebab dapat 1,000 tu lepas tu terus sender. Masa tu boleh buka kedai, so staff yang buat live. Jadi bila PKP ni kena buat live juga, so akan nak try kat rumah, orang gelakkan baku. Air lah pertamanya. Air hari tu dia suruh akak offkan dulu, akak tiba-tiba akak left aja terus. Tu masuk balik. Okay, hai, salam semua kenal Pija. Pija daripada mana eh Pija? Surprise by Amanda, Cina Bukit, selamat malam. Kita buat live sendu lah kak. Alah, sama macam akak juga dulu. Akak dulu buat live mula-mula pun tak berapa. Ramai sangat orang tengok, 2-3 orang je. So tu sebab akak ajak diorang-diorang ni, teman akak cakap supaya tak adalah cakap seorang-seorang kan. Surprise Bukit Kelang, kita buat live sendu. Oh yang tadi, surprise by Amanda, suara akak yang pun macam DJ. Ya Allah, suara aku pula macam DJ. Ni dah berjangkit dengan Umar tadi apa? Eh, Dalil pun dapat tengok tak Umar menyanyi? Dapat. Kan, aku pun tak pernah tengok. Tiba-tiba Umar... Sedapkan apa Umar nyanyi. Agaknya Umar ni tengah lapar. Malam ni Umar jaga dua lagu malam ni. Betul lah. So ayah, kalau macam tu, lupalah nak bagi tahu Umar kita tiap-tiap malam memang ada buat live. Kan? Sebelum mula apa kata dia nyanyi dulu. Kan? Betul lah Umar. Oh, Pija dekat area Selangor. Okay. Pija dekat Selangor. Selangor kat mana tu Pija? Aku ni macam budak tua. Selangor kat mana? Sebab semua geng-geng planner yang masuk dalam akak punya komen, akak akan take note nama dia orang. Supaya dapatlah lepas ni. Kalau nak cari area, oh baru tahu yang ni kat mana, kat mana. Pijar Bukit Selangor kat mana? Semua tanya Pijar Selangor dekat mana? So Dalin ada apa-apa ke nak share tips macam mana gulung duit tu ke? Boleh share juga kan? Yalah Kak Dalin. Tak pandai, biasa je. Gulung biasa je yang ni. Customer okay. Nak yang macam gini. Okay, akan nak tanya juga Dalin gulung duit. Ada orang akan tengok dekat TikTok, dia gulung dia macam ni duit, dia seletip sini dan dia gulung. Tak pandai. Ada orang pandai. Kan, ada orang macam akak dengan staff kita orang buat, kita orang masuk sini, kita orang tak akak tak seletik tengah. So akak terus saja gulung macam tu dan seletik sini tepi dengan bawah ni. Korang buat macam mana? Macam, macam ni je, biasa je, macam ni je. Lepas tu tip dulu. Gulung duit dulu. Gulung duit dulu lepas tu baru masuk didi. Macam tu je. Akak pernah buat macam tu tau. Sikit akak nak share sebab bila kita buat macam tu, macam ada staff akak buat, macam Ijuk pun ada tengok live kita ni, ada staff akak buat, dia gulung duit dulu. Bila kita masukkan lidi tu, nanti duit tu akan koyak sebab kadang-kadang saiz lidi ni tak sama. Jadi akak dah tak buat dah style macam tu lagi tau. Sebab kadang-kadang kita gulung, kita tak dapat nak imagine saiz lidi tu. Jadi bila kita jolok, kita jolok juga, ada customer kita dapat feedback benda tu macam dia terkoyak sebab dia tak ikut saiz lidi sebenarnya. Macam tu kan. Akak tak tahulah. Itu akak punya pengalaman yang akak dah pernah buat sebelum ni. Macam tu. Tapi itu sebab akak dah mula macam lidi dan baru akak gulung. Baru akak cakap dengan staff. Setiap sini dengan setiap bawah. Akak tak berani nak buat. Mula-mula dulu memang sebenarnya kerja tu senang kan bila kita gulung dulu. Kan seronok. Dapat buat laju sikit. Kita gulung-gulung letak tepi. Last baru kita cocok aja lidi. Cocok aja kan. Itu cara lah. Cara, sebab akak pernah kena macam tu. Akak pernah kena sebab lidi tu tak sama saiz. So dia akan teriak. Yang saiz yang pendek yang panjang kan dia besar sikit. Kalau yang panjang kan dia besar sikit kan. Sebab akak dah pernah kena tu. Kita belajar cara lain pula. Betul, sebab dalam TikTok macam-macam cara kan. Ada orang tu buat, dia memang ada gulung. Betul lah kak tengok, dia ada gulung banyak-banyak dulu. Then tapi dia tak masuk lidi kat dalam, dia letak dekat luar ni pula. Pun cantik juga. Ada yang cantik kat luar. Yuki buat macam mana Yuki? Yuki macam mana pula? Sama dengan Kak Dali. Gulung dulu pernah... Masuk ke dalam. Masuk lidi lah. Tapi kalau kita dah tera, kita dapat imagine dia punya saiz lidi tu, tak ada masalah kot kan. Sebab
Mungkin ialah staff akak pun macam Ijud. Ijud kata awal-awal dia Ijud dah mengaku saya tak pernah buat lagi. Betul. Masa tu bukan Ijud yang buat. Sabar, sabar Ijud, sabar. Akak tak salahkan Ijud ya. Okay. Sebab ada staff akak lagi seorang tu dia buat macam tu. So sejak daripada tu kita orang tak pakai, akak tak gulung dan cucuk dulu. So akak suruh gulung terus daripada duit. Mungkin dia, masa dia buat kelongsong tu dia terlampau hujung tu lah. Dia tajam. Dia macam runcing sangat. Kalau runcing sangat kita nak masuk kan dia memang terkoyak lah. Betul kan? Betul. Dia batang tu tak boleh masuk kan. Kita nak runcing sangat kan. Betul betul. Dia buat tajam. Dia dah seronok buat macam buat apa sarung kacang. Kalau jual kacang boleh Helen tu balut macam tu kan. Okay, Jod, dengar Jod ya. Nanti kalau dah boleh masuk kedai, jangan buat macam tu lagi, Jod. Takut sejak apa tu? Kalau yang design macam ni. Yang macam ni akan tu. Ini design baru eh? Yang ni design baru. Tak buat macam ni lah. Cantik. Design ni. Macam mana buat dia, Yuki? Akan nak tanya juga sebab akan nampak juga Yuki buat benda tu banyak. Macam ni. Mana saya pun salah tu? Banyak kan, rasa ni design baru kot. Yang ni yang design baru. Lepas tu kita cantum, dia kan ada ni warna biru ni kan. Biru dan putih. Okay, kita gulung. Surprise bouquet club. Okay, boleh pas customer juga. Oh, dekat ujung dengan ujung aja eh? Ya. Itu cara apa? Kita gulung ke lipat aja? Gulung saja macam ni. Jadi kelongsong. Kelongsong bawah kecil. Oh macam ni lah macam ni. Betul-betul. Tapi bawah ni pun kena macam tu. So kena ada lubang juga kat bawah tu. Kalau yang ni Yuki saletik kat belakang saja. Tu lah ada buat saletik kat belakang kat luar kan. So kita akan susun tegak-tegak-tegak macam tu lah. Cucuk-cucuk macam tu kan. Susun menegak nanti. Cantik juga macam tu. Ya, Pijah, kedai akak dekat mana? Kedai akak dekat iCrow, dekat area MITC tu. Kedai akak kat situ. So, kalau keluar tol iCrow, dalam berapa kilometer je dah sampai kedai akak. Wait saja. Akak hamper mesti sampai betul-betul depan pintu kedai kita. Lagi satu, Yuki, akak rasa bila buat duit macam tu, orang yang terima pun nak buka senang kan? Yang ni senang saja nak buka. Tapi sebenarnya tak renyah dia nak buka. Duit pun senang nak simpan lepas tu kan? Betul-betul. Tapi kalau ikut lawa cantik yang macam Dalim buat tu gulung-gulung tajam-tajam macam tu cantik kan? Dia kembang-kembang-kembang macam cantik. Tapi yang tu renyah nak buat. Satu lagi yang macam ni tu kan? Yang macam ni tu kan? Tu lagi ni. Yang biasa mana? Tak buat yang anjak. Dia yang macam ni dia tak tunjuk yang macam mana. tengah buat lah macam ni tu. Yang macam ni tu. Okey, kembar-kembar macam macam rama-rama. Yang staff yang akak ni pun lambat juga lah. Kan? Yang macam rama-rama tu kan. Dia tengah. Bunga, lepas tu kita buat sekuntung-sekuntung. Macam ni kan. Yang tu tak pernah buat lagi. Tak pernah lagi. Pernah juga buat lah. Buat bunga 5-6 kuntum lah buat macam dia tu. Boleh jadi bunga sekuntum-sekuntum masuk buat jadi jambangan kan. Akak pernah juga buat. Habis PKP boleh jumpa akak hamper. Boleh Isha. Isha tadi dekat mana eh? Mana aku salin tadi Isha? Isha dekat mana Isha? Favorite style Min buat macam Dali tunjuk. Min buat macam Dali tunjuk juga. Itulah akak pun. Memang banyak benda macam tu buat. Tapi tang gulung-gulung tu memang bagi staff lah yang buat. Dia orang yang milik. So sebabkan Dali memang dia nak gulung duit seribu duit seringgit tu. Seratus eh Dali ni. Duit seringgit seratus. Duit lima ringgit seratus keping. Seratus keping. Dia mengantuk agaknya tu yang dia boleh sanggup masuk live kita ni. Kalau tak dia tak layan kita live ni. Yuki pernah customer minta buat bukit kelopak ros. Duit buat kelopak ros. Pernah buat. Kecil je lah. Kalau buat. Yang besar tak pandai. Akak besar, pun Yuki ada pun. Besar. Macam mana pandai?
kelopak duit tu dia seletip ke belakang dia tu eh? Aku tak pernah buat. Seletip. Oh, dia tarik. So maksudnya bila macam ni, tiga kelopak tu biasa buat lah. Yuki besar Yuki buat. Ada pasal ni. Tak pandai. Besar tu. Isha. Tak pandai. Oh, Isha, Isha dekat Bandar Kirara tapi selalu ke Aikroh. Cuti Sabtu Ahad. Ni PKP duduklah rumah dan dia. Mayalah kot. Surprise Bukit Kelang. Sekarang pun tengah buat bukit duit 200. 200, dua jambak. Jenuk dulu. Itulah dia. Itulah dia. Tengah akak tengok Min. Apa dia, Yuki? Tengok Min cakap dia pernah buat 20K tu. Ya Allah, 20K. Ah, yelah yang besar tu Min eh. Rasanya macam pernah tengok. Besarlah kalau okay. Penuh kan? Wow. Itu Min, kalau yang 20K tu berapa upah dia? Berapa upah? Mesti mahal lah. Lepas tu nak tanya juga, base dia tu pakai apa? Mesti banyak span pakai. Kan? Dia letak dalam apa? Dalam kotak ke? Dalam itulah dia tak dapat nak imagine sebab tak pernah buat yang besar-besar macam tu kan? Orang hebat-hebat ni yang kita nak kena tanya tu. Betul, saya tak pandai yang besar. Tak pandai. 20K apa? Besar paling tu. Paling banyak 2,300 je. Akak paling banyak 2,300. Yang tadi tu lah. 1,1,1,1. Yang 2,000 lebih tu buat kek. Bentuk kek. Dia nak bentuk kek tapi 50-50. Tak banyak sangat lah kayaknya. Bentuk kek yang gulung-gulung tu ke? Gulung-gulung kita buat stem, macam sebiji kek. Gulung-gulung buat ni satu biji kek yang ribbon wrapping kat tepi. Kat atas tu macam topping apa-apa macam gitulah. Lagi senang juga macam tu. Duit pun tak senang. Min ambil upah 700 lebih. Yelah, sebab memang kena kan. Bukannya senang nak buat benda tu. Gulung-gulung tu. Nak habiskan 20K tu apa? Ya Allah, 1K pun tak tahu lah. Terima kasih lah Min sudi nak komen-komen juga dekat live kita yang tak seberapa ni kan. Kita pun lah, terima kasih Sisi Min. Dia dah orang hebat ni. Itulah. Orang hebat-hebat. Rasa kalau boleh masuk yang untuk guest ramai-ramai ni seronok. Mesti memang kita nak masukkan Min juga untuk dapat live sama dengan kita kan. Banyak ilmu boleh kongsi. Betul lah, nanti Min kena ada. Okay, bila Min nak masuk Yuki turun. Min nak masuk ke Min? Yuki betul-betul nak tunggu Min keluar ni. Sanggup nak lah. Nak juga dengar apa sifu kita nak cakap. Min. Nak masuk ke? Yuki nak bagi laluan tu. Di mana Min? Nak masuk ke? Kan nak masuk Yuki turun. Mana dia? Kalau nak masuk tengoklah, saya boleh boleh keluar tak apa. Kita boleh share. Akak Dali tengah buat kerja tak apa. Stay je kat situ. Min tengah duty. Duty kat mana? Memang tengah buat bukit lah tu kot. Ke tengah kerja? Tengah kerja kot. Oh, Min ada kerja lain. Kot. Min buat part time jugalah ni. Bukan full. Bukan full time lah. Ya. Apa dia ni? Tapi sebenarnya seronok tengok you all buat kat rumah. Benda memang depan mata kan. Macam akak dulu, masa buat dekat rumah, tengah malam pun still buat kerja juga. Kadang layan kan leka sama pukul 1, pukul 2 malam. Sampai pukul 2-3 pagi. Betul kan? Bila kita betul sebab kita seronok buat benda tu. Sampai tu husband tak cakap dah pindah kedai tak payah nak buat-buat kat rumah lagi. Sebab sebenarnya buat kat rumah lagi penat sebenarnya. Masa kita sebab selagi benda tu depan mata, kita nak buat aje kan? Memang. Selagi tak siap. Selagi betul. Tak siap, selagi tu lah nak buat. Min buat part time malam Min. Min nak masuk tak live sekejap? Masuklah kejap. Min masuklah kejap. Yuki turun eh. Senyap. Mana Min?
Min, you ke turun eh. Hari tu dapat air. Dapat masuk kejap. Tu pun kejap je lah dia live. Ni Min pula. Meletup lain lah kat Amper nanti ni. Tiba-tiba Min dapat ni. Oh tak dapat kak. Tengok tu ha. Min kerja. Dia kerja lah tu. Tapi apa okay, pun. Okay, apa terima kasih lah banyak-banyak Min. Sudi respon juga. Walaupun kita masih-masih tak kenal kan. Kita ni baru-baru je. Baru anak-anak ikan je pun. Nak belajar-belajar saja je. InsyaAllah. Sama lah. Aku baru nak bertatih kat sini. Betul lah. Akak pun bukannya tahu sangat. Tapi macam. Yelah ikut peredaran zaman. TikTok ni semua sebenarnya. Akak belajar TikTok pun daripada anak. Sama lah dengan saya. Saya anak. Anak dah 6. Oh. Anak akak masa tu dia dah ajar 4 dia dah main TikTok 2 tahun lepas. Sekarang dia dah ajar 3. Sekarang dia dah ajar 5. Masa dia main tu akak cakap. Apa salah korang tak reti nak lepas handphone. Berjoget lah. Buat gaya tu. Buat gaya ni. Bercakap lah apa semua. Sekarang kita yang belajar daripada dia. Yelah. Baru je dalam TikTok ni dalam tahun ni je dah 2-3 bulan ni je rasanya. Baru je. Tapi Min dah boleh buat live juga kan? Dah ramai tak follower? Okey lah tu. Boleh lah. So nanti tapi you pun tak ramai. Nak live seorang-seorang. Kita tak ada follower lagi. Takut krik-krik je. Yuki tak boleh buat live bila tompang geng-geng macam ni ah dah masuk. Nanti tak lama lagi Yuki pun boleh buat live macam kita juga. Insya-Allah. So kalau rasa seram kau orang boleh teman. Follow Yuki semua je. Apa je dah? Nanti semua tolonglah follow Yuki balik. Follow insya-Allah. Dah nampak dah tadi kan. Follow lah Yuki semalam. Ya. Sebab akak memang dah cakap dah siapa je masuk dekat dalam komen akak hamper, so akak mesti akan pergi cari dia, pergi tengok balik, support lah sebab nanti kan dia orang akan lalu dekat kita punya ni kan. So memang itu sukalah betul. Tengok. So nanti darling kalau buat live boleh tag kita, boleh kita join sekali. Jangan time orang tidur, time tengah lepak-lepak tu memang tak layan lah. Tahu lah bila tak ready lagi nak buat live. Takut. Apa yang takutnya sama je. Okey, kita pijak nanti kita buat live lagi. Yelah sebab macam bercakap seorang-seorang. Memang. Sekali yang itu pijak, lepas tu terus tutup. Tak berani. Tak apalah, ni dalam geng nanti boleh tag aja untuk panggil ramai-ramai masuk. Kalau rasa lambat sangat nak masuk, kita panggil je Umar, suruh Umar nyanyi dulu. Mesti ramai masuk tengok. Abang Umar nyanyi macam ni. Itulah. Dari dapat dengar tadi kan? Dapat. Pijar nak line nanti invite lah. Tadi ni juga nak belajar dengan sifu-sifu semua. Sama je Pijar. Kita sama je. Kita ni lagi lah kalau baru je ni. Dalin memang dah lama buat ke apa? Kayaknya 2 tahun lepas lah. Tapi tak serius lah masa tu. Lepas tu masa PKP 1.0 tu. Masa tu same lonjak masa tu. Sebab orang tak keluar kan? Yelah. Lepas tu down sekejap. Aduh, dia naik. Mesti dia down senyap. Lepas tu ni balik. Tu je lah. Tak ni lah kita ni. Tapi kalau delivery macam mana? Hantar sendiri ke? Guna runner ke macam mana? Lala move tahu tak? Macam betul? Macam okay. Yuki macam mana Yuki ni? Yuki hantar sendiri. Macam akak dululah, akak mula-mula pun. KP. Kan? Kalau hantar sendiri susah, berat sikit lah. Kalau hantar sendiri, macam lockdown sini susah nak bergerak. Betul. Kan, kalau lalu rana, sebab dia dah ada ni kan? Dia ada sebab. Macam akak dapat, kita dapat surat MITI tapi still tak boleh juga beroperasi dekat kedai. So akak datang kedai untuk buat tempahan tapi pintu tutup. Duduk dalam. Tutup. Alhamdulillah lah polis pun memang tak ada ganggu apa semua. Dia faham lah sebab rumah kita nak buat semak kan. Ni pun barang pun dah semak rasanya.
Betul. Kalau kau buat kat rumah tu, kadang-kadang sampai dekat rak atas TV pun ada juga. Dah biasa dah, aku dah alami dah benda tu. Dekat hall jalan terselit-selit, kalau ada budak kecil lagilah, ya Allah. Tak tentu arah aku. Betul. Lala move senang. Oh, lala move senang kak. Tapi kalau coklat atau buah je, duit tak berani. Yelah, betul lah kan, nak bagi hantar duit, risau lah kita kan. Bisa sendiri. Oh, agaknya lala move ni ada dekat KL saja kot. Dekat Melaka tak sampai lagi. Mungkin kot. Asal KL Selangor ada lah. Tak pernah lala dengar. Move. Tak pernah dengar lala move ni. Dia macam Grab lah. Macam Grab. Dia naik motor ke naik kereta? Kita boleh request. Oh. Kita mungkin nak kalau motor ke, nak macam Storm ke, Hilux ke, apa semua boleh. Oh, tapi cas lain-lain lah. Lain-lain lah. Saya guna kereta lah. Yalah. Tak pernah guna motor. Nak hantar buah ke kan? Nak hantar bubur belun tu besar eh. Kalau kadang-kadang dia orang nak kek kan? Dia orang nak kek. Yalah. Bahaya juga kan kalau naik motor. Lalamu saya risau sebab kadang-kadang tak ada gambar penerima. Macam mana kalau gambar? Diorang bagi kerjasama ke? Kalau saya request dengan Rana. Kita minta tolong, kata boleh buat video tak? Boleh buat ambil gambar tak? Tapi so far tak ada apa problem lah. Kena bayar lebih tak? Kena bayar lebih tak? Tak ada. Dia cuma charge door to door je. Kalau door to door macam nak hantar ke pintu dia tu RM5 lah. Kalau tu macam rumah flat. Tak ada, tu charge saja, bukan dia punya mileage dia. Charge saja. Dia sampai bawah. Macam kalau rumah flat ke office dia kan. Dia tak kat sini. Kalau kita nak suruh dia sampai ke pintu office ke apa, RM5 charge. Mahal juga. Tambah juga. Macam kalau RM15, charge lagi RM5, RM20. Oh, betul juga. Faham. Macam contoh, macam kalau hantar kat pejabat, kalau customer tu nak minta hantar, awak naik lah kan? Adalah kita kena charge lagi RM5. Biasa saya siap-siap charge dengan customer. Saya kalau macam rumah flat kan, rumah flat tanya dia, awak nak suruh orang tu naik atas ke ataupun turun kat bawah je? Kalau cakap naik atas lah kan, RM5 lah kena charge. Kalau kata sekarang COVID macam ni kan, diorang kalau kondo kat guard je kan, tak adalah ni, tak adalah charge RM5 tu. Dekat hospital pun kan, tak boleh. Hospital pun tak boleh naik dekat ward semua kan. Semua tak boleh. So macam UK tak pakai runner. So macam mana charge ikut suka lah. Ikut rate macam mana? Apa dia? Rate-rate bayar runner macam mana? Delivery macam mana? UK charge ikut kawasan lah. Kalau macam tumpat ni, UK charge RM10 untuk area tumpat. Tengok kawasan lah charge tu. Darlene, cover area mana? Tu Isha tanya tu. Puchong, sebenarnya cover semua. Puchong, Putrajaya, Jaya, Subang, KL pun cover kat. Kelang pun cover juga. Semalam Kelang. Pok Kelang semalam. Sebelum pukul 10 pagi, Pok Kelang kena hantar. Ya Allah. Jauh so juga. Boleh keluar? Tapi tak ada lah kita. Rana awal datang lah. Ambil rana lah. Oh, kita dekat lah. Isha. Isha tadi kat mana eh? Akak pun terlepas. Oh, Kelang ke? Pucung. Kira Raya. Isha dalam geng grup AI eh? Grup TikTok eh? Grup kita eh? Ada grup kita TikTok eh? Geng kita ke? Rasa geng TikTok kita ni. Isha ni. Rasanya Kira Ra. Rasanya lah. Kita tak tahu lah. Betul. Geng TikTok. Tu dia kata ya? Yelah. Itulah, kita pun tak tahu ada geng ke apa ke, macam mana kita tak tahu. Siapa je yang lalu, itu je lah geng kita. Oh, sifu-sifu banyak dalam geng grup TikTok lah. Ayi, Rin. Akak Rin Jal tadi. Yes. Fiza. Fiza. Kan grup tadi. Dia Alostar punya kan?
Ha, akak pernah juga tengok follow juga dia dulu awal-awal. Memang nampak dia punya lalu je kan. Ha. Pernahlah tengok dia punya live. Okey, bagus cakap tu. Yalah, dia tak kedekut ilmu juga. Betul, kita tanya dia terus dia jawab. Ya. Yeah. Tapi Isha ambil yang berdekatan je dekat Kirara. Kita tak ada geng. Kita tegur je semua. Betul lah. Surprise Bukit Kelang. Kita pun, akak pun tak ada geng juga. Geng-geng yang akak ni lah. Yang mana masuk komen, cakap, sudi nak borak dengan kita tu lah geng kita. Betul. Tak reti lah nak buat grup dalam TikTok. Macam mana nak buat grup kita tak tahu. Ada boleh eh buat grup? Tak ada lagi grup. Dia orang based pada WhatsApp grup lah. Tapi geng-geng TikTok lah yang selalu FIP kat TikTok tu masuk grup. Kita orang baru orang terkenal lagi. Ni lah. Kita baru lagi. Admin dia lah. Kita kubis lagi. InsyaAllah, insyaAllah. Nanti kita boleh sampai tahap tu nanti. Kita ramai kenalan, ramai kawan-kawan sebab baru belajar TikTok kan. Nak buat live pun tak tahu. Ya, akak pun bukannya banyak pun. Yuki sikit je sale. Bukan je kata macam akak emperor, dia punya meletup sale. Mana ada. Tak adalah. Bolehlah sikit. Sebab macam kita dekat akak hamper pun selalu sales tu meletup bila masa musim perayaan lah. Especially musim perayaan. Sebab akak tak banyak sangat bergantung pada bouquet. Bouquet tu macam Father's Day, Mother's Day, apa-apa, Day-Day ni semualah, Valentine semua apa. Tapi sebabkan kita dah nama pun akak hamper. So hamper daripada semurah-murah bajet dengan semahal-mahal bajet. Especially Hari Raya lah. Hari Raya, Chinese New Year. Memang banyak fokus pada hamper. Tak sempat nak usik bukit pun. Ya, pasal Saidi akak fokus hamper je. Sebab pun nama pun akak hamper. So, itu sebab bila masa waktu pandemik ni, kita banyak majlis-majlis tak dapat jalan. Kan, macam graduation tak boleh, mesyuarat tak boleh sebab kadang-kadang bila ada mesyuarat, menteri turun ke, ketua menteri turun ke apa ke, dia akan cari fruit basket ke ataupun gift, something special gift untuk VIP kan. So tu antara hamper-hamper, eksklusif hamper lah. Tapi bila dah tak ada function-function besar macam tu, tu yang orang beralih pergi minta buat bouquet, buat yang simple-simple lah. Basir Saidi. Akak dulu part time banyak tak nak job juga. Time kita kerja kan. Kadang-kadang dia tu nak macam on the spot. Ha, mana boleh kita kerja. Yelah. Betul-betul. Dia order nak on the spot. Kalau order time ni, petang ni pukul 3, pukul 4, kita kerja balik kerja pun belum lagi. Betul, faham sangat sebab macam akak dulu pun kalau kat kedai orang tu suka, memang kebanyakan suka on the spot. Memang kita melompat-lompat lah dalam kedai. So masih baik ramai staff bolehlah tolong laju lah sikit. Kedai buka ke sekarang, kedai terpaksa tutup, kita tak boleh buka kedai, Basir. Kita walaupun ada surat MITI, kita tak boleh. So, sebab kadang-kadang akan dapat surat MITI sebab kita supply makanan, supply air kan. So, dalam hamper tu ada benda-benda tu. Tapi still tak boleh buka jugalah sebab kita bukan barang keperluan kan. So, tu kita boleh buat kerja kat dalam je lah. Ya, Yaya. Waalaikumsalam, Yaya. Salam perkenalan daripada kita dekat akan hamper dan orang yang lain. nampaknya air pun ada. Air nak masuk ke air. Hai air, nampak ikon gambar air ke atas tu. Air nak masuk live tak air? Abang air nak masuk ke? Kalau abang air nak masuk, saya turun. Kita boleh. Air tak buat live eh? Oh, air, air cuti hari ni. Kila surprise pun selalu selalu join akak hamper punya live tapi tak pernah juga live. Macam Dalin lah. Malu. Malu. Akak pun sebenarnya malu juga tapi kena buat tak malu je lah nak cari kawan kan. Duduk aje lah. Jenuh tak siap, siap lagi ni. Aduh. Apa, kita teman lah. Teman je Dalin. Buat tu. Benda tu banyak nak bilik-bilik lagi kan.
dia nak minta campur coklat ke apa? Duit saja. Tak. Sebab dia order tiga. Satu balloon bobo besar dengan bunga sabun. Satu dengan gambar, print gambar. Dia nak gambar je dengan bunga sabun juga nak gubah. Tiga. Ni macam regular customer lah. Selalu order memang banyak. Yelah. Ada lah yang dia nak surat. Macam akak pagi tadi lah dapat. Akak dapat. Dia bukan regular customer. First time jadi customer. Dia terus nak order tiga set untuk satu hari raikan berdua ni dia. Pagi pukul 10, pukul 1 tengah hari dengan pukul 6. Oh, memang celebrate kau-kau dia. Itu betul lah. Pagi dia bagi coklat box dalamnya ada balloon love besar tu dengan kek. Tengah hari dia bagi exclusive Ferrero bouquet dan red roses. Petang pukul 6 tu baru dia bagi duit yang satu-satu akak cakap tadi, 1,100 tu. Basil hamper package macam mana kak? Okey, Basil Saidi, kita ada hamper paling murah, hamper biasa, macam hamper biasa, ada balut plastik, ada ribbon kan. Cuma makanan dalam tu akak pilih lah makanan yang orang kenal, macam love letter, double decker, orang kenal. Benda tu semua orang kenal, alhamdulillah. Ya. Yang orang suka sebab kita kedai Melayu jarang buat hamper-hamper macam tu. Yang dekat Melaka ni lah. Sebab kadang-kadang bila orang masuk dalam kedai, dia tanya, ni kedai Cina ke kak? Sebab dekat Melaka ada satu kedai hamper, nama dia Auntie Hamper. Kedai tu daripada akak kecil. Siapa orang Melaka kat sini kalau pernah tahu, dia dulu daripada kita kecil, apa-apa saja jenis hamper dia ada, daripada semurah-murahnya sampai besar pun dia ada. Tapi hamper biasalah. Macam kita di akak hamper, kita ada kelainan sikit, kita ada eksklusif hamper. Macam gambar dekat belakang akak ni semua ni. Ni semua eksklusif lah. Ada bakul-bakul, ada kita balut dengan kain net, balut dengan organza. Ikutlah, bergantung pada orang. Tahu-tahu pernah tengok dekat FB. Oh, Basil pernah follow dekat FB. So nanti boleh tengok akak live dekat FB pula. Nampak dia macam pelik sikit. Bila live dekat FB memang, dekat FB punya live memang cakap sorang-sorang sebab tak ada siapa boleh teman macam kita live kat TikTok ni. Memang macam orang tak betul lah juga kan. Cakap soal, tanya sendiri. Jawab untuk dekat komen aja. Dekat TikTok ni ada juga kawan-kawan yang sudi nak teman buat live kan. Okay. Wow, kita punya. Oh, air bukit. Air nak masuk tak live sekejap ni? Sebelum. Air dah masuk ke? Ha. Mainlah kejap, air masuk sekejap. Air masuk kan, sekejap turun. Mana air ni? Dia ada je dekat situ. Kak Akmal memang terbaik. Kak Akmal masuk balik. Kak Akmal siapa? Kak Akmal yang dekat mana? Surprise bukit ke Klam. Okay, nanti kita join live sekali. Nanti kita live sudi-sudilah teman. Boleh. Surprise bukit Klam nanti memang kita nak sangat. Tak masuk kak, pakai baju sangkut je ni. Alah, pakai baju sangkut pula. Ambillah selimut balut. Ayah suka macam tu tau. Hari tu tengah sidai baju. Paksa-paksa panggil juga. Dapatlah dia live sekejap. Dia cuti hari ni lah. Cepat lain. Tadi dia masak makaroni tadi. Masak makaroni. Tengah hari tadi. Pandai masak. Orang bujang ni semua ramai. Ramai. Rupanya bila dalam TikTok ni bakat dapat jumpa ramai orang lelaki yang pandai-pandai buat bukit ni lah. Makaroni apa ni? Ayah, makaroni balon. Jenuh dia nak mengingatkan balonis ni. Masih akak buat surprise delivery juga ke buat gift saja? Kita buat juga surprise delivery, buat juga. Macam dulu akak hantar sendirilah sebab tak ada staff kan. Sekarang ni alhamdulillah kita memang pakai runner. Runner pun dah tak boleh pakai seorang dah. Dah kena pakai 2 3 orang dah sekarang runner. Makaroni Sunio lah. Ya Allah wala, macam-macam nama Sunio pula. Teringat Doraemon tiba-tiba lah. Air, cepatlah air. Pergilah ambil jaket ke selimut ke tuala ke balut, baju sangkut tu. Masuklah. Mainlah baik. Jangan kejap. Yuki turun eh. Okay, Yuki turun dulu. Sekarang kalau nampak dia tak ada masuk, sekarang kau request balik masuk balik tau. Okay, bye. Okay, bye air. Terima kasih. Air pula. Bye Yuki. Terima kasih banyak-banyak.
Rana ada gaji okay. bulan ke? Share ilmu tadi. Yuki nak pergi mana tu? Yuki nak bagi laluan suruh air masuk. Air, cepat air. Rana ada gaji bulan ke? Tak ada. Rana kita tak bagi gaji bulan. Cuma Rana dia jalan atas kerja dia lah. Atas ikut dia punya perjalanan lah. So Rana sekarang pun dia punya cas boleh tahan juga. Yalah. Tapi sebab kita nak sangat pakai dia orang punya ni kan. Air, cepat air. Yuki dah tunggu dah tu ha. Yuki nak pergi mana tu? Yuki nak nak bagi laluan dekat air. Thank you Yuki. Bye semua, saya out dulu ya. Esok pagi kerja, esok kerja pagi. Ya Kila, terima kasih Kila sudi tengok join live kita. Hai Muncit, Muncit 96. Mana air? Air Bukit KL, Abah Air masuk masuk. Ah cepat Yuki, eh cepat Yuki, cepat air Yuki dah bagi laluan. Ya Jaja, bye semua atas ilmu. Minta undur diri dulu, insyaAllah join lagi. Boleh Jaja, nanti kita join. Ha tu. Okay, yes, Ayi nak masuk. Uyo. Sifu masuk, Sifu masuk. Ha. Apa salah disconnected pula lah Ayi ni. Waalaikumsalam, Syida Romzi. Mana pula Ayi ni? Ada request balik kejap eh. Dah kenapa Ayi? Eh, asal Ayi punya ni dia keluar balik? Hi SS Bukit House, saya Syida. Ayi mana? Tak tahulah. Tadi dia request, lepas tu dia ni balik lain ke? Sekarang ni dekat tempat akak baru hujan turun. Oh hujan eh? Sini ha. Panas tak tahu dia hujan ni. Aduh. Kenapa disconnected eh Ayi? Dia dah request. Dia punya lah. Entahlah. Dia dah request, so akak dah ni kan dia. Lepas tu disconnected pula. Akak boleh invite dia ke? Oh kejap. Nak cari baju lah tu Ayi. Kita dah approve dia. Dia kejap pula. Tengah nak cari baju lah tu. Tak apalah kita sabar eh. Sabar. Kat Kelebang lebat hujan kak. Oh sini baru sampai hujan. Okay Ayi dah request balik. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, disconnected. Susahnya nak panggil Sifu ni masuk. Kenapa, Ayi? Apalah, Ayi. Hujan. Dekat sini kita sekarang tengah hujan. Dalam sana okey? Hujan ke tak? Hujan. Panas. Panas. Hai, Syida. Liliza, hai, Jun. Hai, Syida. SS Bukit House. Tak pastilah. Kenapa, Ayi? Akak boleh request ke? Oh, sana hujan eh. Sini pun hujan. Tapi akak boleh request air ke? Akak tak geti lah. Tahan sekejap eh. Air, cuba air. Kita cuba lagi sekali. Okay. Eh, disconnected juga air. Air, kenapa air? Kelantan pun panas. Yuki. Yuki pun kata Kelantan panas. Yuki dengan penuh kesabaran menanti air masuk. Hai Syida Romzi Umims Buki. Ha, rasanya macam tak pernah jumpa ni Syida Romzi ni. Syida Romzi Umims. Umims ni macam perasan. Mana Ayi tadi? Lama-lama Buki kau tak siap Dalin. Kita ni teman aja. Gulung duit je dulu kak. Nah kan, gulung duit aja dah makan masa. Tapi besok nak ambil siap pukul berapa tu? Eh tak, ni untuk 24 bulan. Boleh lah buat pembelahan kan. Betul lah, semua tengah tunggu air. Tulis ke tu, dah sihat kak. Syida Romzi, Umims. Dah, tulis. Akak tulis. Tengok ni ha. Dah banyak ha, nampak ramai. Tu siapa semua tu semua aku tulis tau. Sebab bila orang tegur kan lepas tu tu Ayi lagi sekali Ayi come on Ayi. Kenapa disconnected? Apa aku nak buat ni? Alhamdulillah dah sihat sebab tadi apa tu Umam nyanyi. So macam dedau kena vaksin pagi tadi dah macam hilang pula. Tak boleh. Kenapa kak? Tak ada, tak sakit, tak sakit, tak rasa apa pun. Tahu-tahu macam dah sudah ke macam tu je. Takutnya.
Air tak pasti. Alamak. Macam mana akak nak request untuk air masuk? Ah? Akak boleh panggil air ke? Kejap eh. Send request. Akak dah send request tak? Dah kan? Dah? Dah send request. Dah kan? Tak ada apa? Okay. Go live another add guest. Okay. Guest request. Ada. Dah on kan dah? Tapi kenapa air tak boleh ni eh? Yuki, cuba Yuki masuk lah. Dah air betul nak selamatkan diri ni. Kenapa? Alhamdulillah, Syida Romzi. Terima kasih banyak-banyak. Dah sihat sikit lah. Sebab selalu kadang-kadang akak tak sempat buat live, suruh anak ataupun staff yang buat live. Itulah. Kenapa air tak boleh masuk? Kita boleh ke nak add orang ah? Orang yang add request kat kita kan? Akak tak reti lah nak... Saya tak berapa reti sangat benda ni. First time hari tu dekat kedai, sendiri akak buat nak live lah konon. Lepas tu dah sendiri terperanjat. Bila macam mana orang yang nak live tu, budak yang live tu pun tak tahu. Saya pun tak tahu kak tu sebab saya tak suka nak live ni. Saya tak tahu macam mana benda ni dia dah add. Sebenarnya lama-lama dalam live tu kita orang tergelak aje. Dia gelak dia, dia gelak dia. Tak pandai sangat. Mana air? Air lain slow kot. Ha, mungkinlah kot. Alamak. Ay. Sayangnya. Ada peluang. VS Glory Bloom. Bloom Ipoh. Hai, selamat berjumpa dalam live Akak Hamper. Salam perkenalan daripada kami. Dalin dekat KL Ceras eh? Pucung. Pucung. Pucung ni. Dalin. Pucung Subang. Ya, Pucung Subang. Yes, Pucung Subang. Mana? Mana si ni airnya? Air suruh Yuki masuk. Mana nak request air? Akak tak boleh nak request guest request. Cuba on offkan balik benda ni. Go back. Okay. Okay, air cuba send balik. Cuba request balik sebab akak dah on off kan dia punya request tadi. Dah hilang. Air dah tak ada dah. Line dia kot. Line dia. Mungkin kot. Assalamualaikum user Princess Deng. Assalamualaikum, salam kenal dari surprise planner Sibu Sarawak. Wah, tadi pun ada juga daripada Sarawak. Tadi Sarawak Didi Natasha. Tadi Sarawak Didi Natasha. Hai, waalaikumsalam. Surprise planner Sibu Sarawak. User Princess Deng. Deng, Deng. User Princess. Dalam group TikTok ada juga. Deng. Princess Deng. Surprise planner daripada Sibu Sarawak. Ni dah tak muat kertas dah ni. Sibu Sarawak. Banyak tu. Itulah dah banyak dekat 40 lebih dah ada dah ni. Ni semua dah kawan-kawan surprise planner je ha. Yang tu. Ramai. Itulah rupanya ramai bila kita. Tu dia kata grup air. Sama lah. Sama Syida Romzi. Syida Romzi. Umims Bukit daripada Pasir Gudang Johor. Saya super planner Pasir Gudang Johor. Okey. Syida, Syida Romzi ni. Pasir Gudang Johor. Sarawak banyak tempat. Okey, hai Abang Azroy. Wah, ramai. Malam ni rasanya lepas saja si... Siapa tu nyanyi tadi tu? Si Umar menyanyi. Ramai pula yang masuk dapat live. Jarang lah Kak Hempa punya live. Dah dapat 20 lebih ni. Ada penghibur. Itulah. Oh, Syida Romzi Umims Bukit hari tu join live dengan anak akak. Oh, ya. Yeah. Masa tu akak ada kelas. So, memang minta anak akak lah yang buat live. Saja je ajar. Biarkan dia pandai buat live sendiri.
Yuki, AI tak dapat masuk lah. Dia tak tahulah. Cuba Yuki request tengok. Boleh lepas masuk tak? Kalau Yuki lepas masuk, maksudnya memang line dekat AI tengah tak elok lah tu. Umar nyanyi sedap. Ha, betul. Ramailah Umar dah hiburkan kita tadi eh. Tiba-tiba je. Salin, Umar surprise and gig. Patutlah dia tanya pasal nyanyi. Rupanya dia yang penyanyi. Ada ke dia request Kitsua Kak M nyanyi tadi? Pak Kono. Tak adalah aku nak menyanyi. Kasih Bukit KL. Ha, ni semua kawan-kawan Dalil lah ni. Kasih. Kasih. Kasih Bukit. Saya rasa dalam grup AI juga kot rasanya. Ha, AI ni banyak grup ni. Macam mana jadi grup AI ni? Asal aku tak boleh nak masuk jadi grup AI. Alah, kat WhatsApp dia. Kat WhatsApp dia mesti masuk ke dalam TikTok punya grup. Ada oh, dekat bio tu. Ha. Patut kata klik bio. TikTok ni secara tak langsung banyak menghubungkan kita. Salam ukhuwah. Ya, betul. Kasih Hi, Princess. Bukit KL. Kasih Bukit KL. Hai. Siapa tu nama? Deng. Hai Kak Dalin. Ai buat kelas. Oh, Ai tengah buat kelas lah tu. Basis Ai Kita orang masuk kelas Ai lah tu. Yang banyak pun masuk kelas Ai. Yang Deng rasa kelas Ai juga sekali dengan saya kot. Oh. Okay, okay. Nanti akak pun nak cuba try jugalah masuk kelas Ai juga. Banyak benda juga yang kita semua masing-masing. Bukannya kita semua pandai sangat kan. Memang banyak benda lagi kita tak tahu nak belajar. Lain orang lain cara kan. Ya, tapi yang AI ni dia apa tu marketing, dia based pada marketing yang kita orang masuk kelas marketing. Biasalah newbie kan nak up kita punya bouquet kan. Masuk kelas macam betul lah tu, sebab maksud laluan-laluan yang samalah. Dia mungkin dah lama dia tahulah macam mana cara nak buat kan. Masing-masing support each other. User Princess Deng tadi di Sarawak. Ya, ada. Cik you cute. Hai, Cik you cute. Dah, mana si ni pun dah hilang dah. Si Yuki pun dah hilang dah. Agaknya memang tak boleh nak request lagi ke? You leader yang jujur, banyak ilmu serta bagi sokongan. Ya, betul eh. Nanti akak pun nak request dekat AI. Nak join juga kelas marketing AI tu. Boleh juga jumpa ramai lagi kawan-kawan kat situ kan? Yang marketing tu bukan bukan bukit je, ada yang lain-lain punya bisnes lah. Ada orang buat bisnes lain-lain kan? Dah request, tak boleh lepas lah Yuki. Yuki sama makan kot kak. Itulah dia, dah request kak. Tak masuk lagi lah Yuki, tak nampak pun ada request. Kejap nak tengok. Ni dah on. Okay, betul dah ada. Tapi tak nampak lagi Yuki punya request. Good night Kak Dali. Esok kita try live ya. Betul, nanti live. Tag nama kita, nanti kita join sama-sama. InsyaAllah kalau tak ada apa-apa, nak join lah dekat on. Dali nanti buatlah live. Nanti akak masuklah pula. Tengoklah kalau buat. Saya kalau time kelangkabut kabut tak boleh buat kan. Jadi lagi lapat. Jadi kalau macam tu jadi macam makak lah. Live tak payah buat kerja. Live duduk aje. Live tengok. Yelah. Kalau setakat macam ni boleh lah. Kalau, tapi kalau nak rapping benda-benda besar-besar memang tak boleh berpeluh kat situ. Betul-betul. Betul-betul. Faham. Pernah-pernah. Pernah rasa lah macam tu. Setakat SMA macam kita buat santai-santai, gulung macam ni boleh lah. Yalah. Terima kasih Basis ID bagi kita Rose. Apa Basis ID pun planner juga ke apa? Darling kenal ke? Tak kenal. Akak pun tak perasan baru kenal. Bukit Ijah Sahid pula ada join ha. Wow, belanja goti canai pula. Darling juga kot. Surprise planner juga. Mungkin lah. Basis ID. Bagi nasi lemak. Malam-malam makan nasi lemak. Ya Allah. Macam mana diet, nak diet.
Basis ID. Bukit Ijah Sahid. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukit Ijah Sahid. Basir Saidi. Tiba-tiba masuk room, Kak. Okey, boleh je. Boleh je dialu-alukan. Tempat kita boleh kenal-kenal. Ni, Dali kenal tak? Siapa Ijah? Ha. Rasa macam dalam grup juga rasa. Ijah dalam grup juga rasa. Semua. Dalin kenal ha. Ramai juga. Aku ingat sangat ramai. Tak adalah Yuki, tak ada keluar. Saya support wife aja, teman-teman layan live. Oh, okey, boleh je. Grup mana? Bukit Ijah Sahid, grup mana? Bukit Ijah Sahid, grup mana ah tu? Dalin. Grup TikTok eh. Rasa tak tahulah, rasa macam Ijah macam ada masuk lagi. Ijah masuk ada dalam TikTok ke? Tak tahu lah. Sebab ramai rasanya grup tu aku tak ingat. Ada tiga grup. Ada tiga grup tu yang tak ingat tu. Ada Ijah ada masuk grup TikTok tak? Dia nama tak pandang-pandang eh. Macam familiar. Macam familiar Ijah Said. Ke tak ada. Ke salah orang lah tu Ijah. Ke salah orang. Tak dapat lah ni grup TikTok mana tu lah. Ijah Said tu dah tanya grup mana pula tu. Memang tak ada lah tu. Salah orang tu. Salah orang lah kot. Tapi sebab kita ada tiga grup eh. Tiga grup banyak grup. Wah, Dalim pun dapat tu ha. Dapat apa benda tu. Dapat coin tu daripada siapa bagi tu. Siapa bagi ya, thank you. Tak tahulah siapa bagi. Siapa yang bagi tadi. Oh ni lah tadi kot. Tu Saidin. Basir Saidin bagi nasi lemak dekat Dalim. Oh, thank you Basir. Tak dapat lah si siapa nama ni si Yuki tadi tak dapat. Ya, ya, ya. Okey, ya, ya. Terima kasih, ya, ya. Bye, bye, ya, ya. Ya, ya. Siap dah. Dah siap menggulung. Okey, settle. Sudah boleh rehat lah. Besok boleh sambung pula. Tengoklah kalau nak buat lagi, buat yang simple je lah kot. Kalau nak buat lagi, sekejap lagi. Yelah kan. Okay. Boleh buat. Lewat. Saya selalu tidur lewat. Yelah, sebab apa tidur lewat? Sebab benda ada depan mata. Yelah memang lah. Betul. Benda ni tak siap lagi lah. Siap kalau dulu lah. Macam tu. Wah, sentuhan bam ni bukit. Dapat. Oh, lukut. Thank you. Sentuhan ha? Apa? Bam ni lah. Sentuhan bam ni ke tahu? Kenal. Kenal. Wah, tu dah dapat. Dalim pun dapat. Rose. Thank you banyak-banyak walaupun kita tak kenal. Nabila pun bagi. Thank you banyak-banyak. Time-time. Yuki tak dapat. Yuki akan tak dapat nak. Apa tu nak ni. Ya, tak nampak pun request ni. Agaknya apa masalahnya request ni ya. Mungkin ni kot lain. Memang betul lain lah kot eh. Wah, ada orang kenal kita. Aduh, lari. Sentuhan Bami Bukit. Bukit Ijah pun. Banyak. Thank you banyak-banyak bagi ikon macam-macam ni. Kasih Bukit join. Kasih Bukit join. Kasih Bukit KL join. Maknanya memang dekat KL lah. Sentuhan Bami Bukit ni dekat daripada mana? Mana? Bami Kedah ke pun? Kedah ke biasa? Biasa live. Nabila Ilah. Tidur dulu akak hamper dengan Dalin out dulu. Nanti kita join lagi. Okay, boleh. Terima kasih Nabila bagi kita orang coin tadi. Bagi icon macam-macam kan? Yuki cakap sentuhan Bami Bukit, orang hot mesti abang, orang kenal Abang Mi. Bami orang famous juga. Tapi lupa Kedah ke mana Abang Mi. Tak perasan, kita tak perasan. Dia famous. Oh ya? Oh ni mesti follow ni. Sentuhan Bami Bukit. Sentuhan Bami Bukit eh. Oh aku tak pernah. Maksudnya friend kot. Rasa saya friend dengan Bami rasanya. Saya friend. Ya.
Wah, Dalin masuk live pakai hamper banyak dapat ikon semalam sini. Tak apa Kak, kita buat-buat kenal aja ya. Tu lah dia hijau, kita buat-buat kenal aja lah dalam live ni kan. Dia kan. Poting dia orang ni. Apa pun terima kasihlah banyak-banyak sudi tengok live dengan kita. Kita orang pun akak dapat juga teman Dalin buat duit dia sampai selesai kan. Dah habis. Dah selesai dah, Alhamdulillah. So nanti akak rasa okey cukup dulu takat ni Dalin. Tengok dalam ni pun dah dekat 12 lebih dah ha. Lewat lah. Itulah, tapi rasanya kalau selagi benda tu depan mata memang kejap lagi rasanya Dalin akan sambung lagi tu. Selagi Cik Abang tak penting. Kak Hamper dan dekat Dalin saya saya out dulu. Okey, kita orang pun dah nak habis dah ni. So nanti esok insyaAllah kita boleh sambung lagi. Apa-apa pun terima kasih Dalin sudi masuk dalam live kita. Yuki pun terima kasih banyak-banyak. Ai minta maaf lah banyak-banyak kenapa. Akak pun tak tahu kenapa tak boleh nak add tadi. Okay Isha, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Isha. Selamat malam. Okay Dalin, nanti kita jumpa lagi. Dalin stand by. Jangan selalu pakai baju tidur kalau malam-malam sangat. Nanti tak boleh masuk live. Aku tengok. Dalin masuk live. Aku dapat banyak ikon. Banyak dah dapat tu ha tau. Orang bagi. Tak sengsara dapat free-free je macam si Yuki semalam. Alhamdulillah. Okay. So semoga jumpa lagi malam besok insyaAllah kita jumpa lagi. Nanti kalau ada apa-apa bolehlah kita teman-teman. Okay. Okay. Dalin ada nak cakap apa-apa ke? Tak ada. Terima kasih semua yang bagi gift tu, bagi apa tu. Semua tu, terima kasih semua. Terima kasih Didi. Didi Natasha, lama tu memang tengok kita daripada mula sampai habis ni. Okay, thank you Yuki. Yuki minta halal ilmu buat ribbon tu. InsyaAllah nanti kita cuba. Ribbon tu cantik. Yelah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye Dalin, Yuki semua. Bye. Nanti jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Good night. Tadi pun dia pun masuk.